Assalamualaikum semua, selamat pagi saya. Waalaikumsalam, selamat pagi InsyaAllah selamat uh, berhari raya nanti lah Nanti seminggu beberapa hari ni kan Kita tunggu rakan-rakan uh, anda masuk ni eh? Sebab uh, kalau tak ramai nanti kan tak syok Sebab hari ni kita akan buat full 100% hands on Jadi kalau ada tertinggal nanti kan Takut ada yang tak follow kan Uh, memang boleh tengok rakaman yang kita beri ni. Cuma takut nanti semasa buat bersama-sama ada masalah-masalah tertentu yang boleh kita bincangkan lah sebab komputer saya dengan komputer anda berbeza spek dia. Dan juga kadang-kadang ada yang berlaku uh, ke perut, apa? ketidakfahaman, salah faham. Uh, um, menyebabkan ya akan ada, akan ada beberapa masalah. So saya nak tunggu semua adalah supaya semua boleh ikuti dan anda boleh buat assignment dengan mudah. So saya rasa kita sekarang dalam 6, 5 orang. Kita tunggu dalam 10 minit lagi kot eh. So biasalah pagi ni lambat sikit. So kita akan mula balik dalam pukul 8, 10 pagi. Eh, saya harap dalam 90% sudah ada masa itu. Eh, InsyaAllah saya akan tutup kamera dengan mic. 8, 10 kita akan mula. Okay sir. Assalamualaikum kepada yang baru masuk Kita akan bermula pukul 8.10 pagi eh? Sebab saya nak ada semua participant hadir eh? So ada dalam 6 minit lagi lah Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Very good morning to all of the participants who are joining this uh, class. We are now in the week three of our CBM 705. Uh, in this uh, four hours that we have today, we will uh, do one kind of hands-on straight for four hours uh, regarding your assignments. Eh? so meaning that these four hours will be a kind of uh, uh, guidance eh, to your assignments so that you can do the assignments uh, on your own on the next week eh, week number four which is after hari raya okay so uh, due to that eh, i hope all of you can access the notes uh, that has been given in your your future so, yeah, if I share the uh, future uh, view, so this is the, your future. Okay? So, you if you open CBM 705 course content, so there are several folders that you can open. And uh, related to our learning today, so you must click this folder, uh, Charu Pitri uh, this semester, which is March 2024 until August 2024. So, if you open this, you may see that the whole content uh, starting from week number one until week number three. Eh? So, the notes you can uh, you can download from this folder. Uh, sorry, the notes from this folder, notes weeks one to week four. So, the only available here is week one, week two, and week three only. Lah. Week number four, uh, the notes will be uploaded after. Yeah? So, you can open this week number three. And there are uh, two kind of PDF notes, and eh, you can download. So if you download both of that, you can see this is the notes eh, given to you, uh, talking about the hands-on for assignment guidance, and second uh, notes which is talking about on the errors in machine learning. Okay, so there are the notes that you required to have, and also if you uh, go back to uh, the main folder. Which is uh, this folder. Uh, they're also given, uh, uh, I have already created an assignment folder here. Yeah? Okay, so before this, there is no assignment folder, but today you have assignment folder where you can download the assignment questions. So this is the assignment questions. Assignment CVM 705, May, uh, March 2034. And each of you will be given individual data individual data sets for your assignments. So if I open this assignment. OK, so you are you are having uh, the instruction of the assignments. Which is uh, the date is today, it okay, 6th of April 2024, where the the outcomes that you that we want to target is that you are able to perform specialized method. Which is by using uh, machine learning and artificial neural network uh, and operation in advanced post technology as a basis for problem solving. So, this assignment will give you 30% of the total marks. So, another 70% will be, uh, you can gain the marks from the other two other lectures. Eh? So, uh, the assignment started uh, uh, giving that you are, in individual of you, will be given the URL. So I have to accept the student coming. OK, so each of you will be given an individual URL, uh, meaning the website address where you can download your data, okay, their data and uh, in order to get your learning you can use the video that has been given in week 1 until week number 3. La, okay. And. you have several tasks to be done. Eh? So you are the berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5. So in actual last semester, I give you about 6 tasks. But this semester, I'll make it much more easier. So you are only given 5 tasks. Eh? One, 1, 2, 3, 4, 5. And the total mark for this task is 95%. And then I will convert to 30%. Lah, eh? Eh? So, maksudnya, your marks divided by 95 and multiply by 30 lah. So you get that Marks for each of you. And each of the tasks is given detailed description about it eh? and the corresponding marks. Eh? Uh, they say uh, the first task in, uh, in the report, so meaning that you have to produce a report, uh, you are required to provide step-by-step -step selection of suitable special attributes and regular attributes of the given data sets. And you have to use uh, screenshots with proper captions. Lah. Dia ada title. Supaya boleh tunjukkan pada saya macam mana langkah demi langkah. Pemilihan special attributes dengan regular attributes. So if you want to know uh, what to be covered. You can refer to the uh, rubric. Lah. So rubric yang pertama ni adalah untuk task pertama. So if you want to get five marks. You can follow this detail of the rubrics. Kalau you rasa tak nak markah banyak sangat, yang mana mungkin tidak lah kan. You boleh follow yang ni lah. Eh, tapi saya tak yakin lah you nak, nak dapat satu markah. For sure you nak dapatkan markah yang maksimum. Eh? Sebab untuk task pertama ni lima markah. Eh? So if you want to get most mark, you have you can refer to this. This is how you can get uh, the full mark for task number one. Eh? So comprehensive and insightful evidence. Uh, maksudnya ada Evidence dalam bentuk uh, screenshots Giving how to perform the selection of suitable Special attributes So minggu lepas kita dah lihat macam mana buat special attributes eh. So minggu ni kita akan ulang balik supaya you ingat And also uh, to set up your regular attributes of the data sets given And then you bagilah screenshot yang siap ada dia punya Caption properly So that bila saya tengok tu saya faham eh dan you present dalam keadaan yang logik dan bermakna. Eh, so jangan letak macam caca merbah lah. Mesti teratur lah. Eh. So second task after you have done the first task is to also on the same report. So kita buat satu report yang sama. Eh. Jangan buat report yang berbeza-beza. In one report, must show a suitable pre-processing data operators. Kalau ingat masa minggu lepas, week number two, You, after you loaded the data inside Rapid Miner, you have to uh, cuci data tu. You can process data tu. And because the data that you have is a raw data, raw data will be subjected to a lot of problem lah, such as error, bias, redundant data, missing data, dan sebagainya. So you are required to use suitable pre-processing. And for your assignment, saya I, I cuma minta dua sahaja. Which is uh, to replace your missing data by certain values, and also to remove the redundant. So uh, two operators is enough for this assignment. Eh? So semua orang akan buat benda yang sama lah, cuma data tak sama. So you kena tunjuklah macam mana processing uh, data ni digunakan dengan nama operator before and after screenshot. So maksud sebelum you apply pre-processing ambil screenshot and after processing also you have to take the screenshots and uh, put proper figure lah, captions lah. And kena terangkan juga kenapa you milih operators tu, the reasons must be explained. So ini dapat markah banyak lah 20 markah. Eh, so nak tahu macam mana dapat 20 markah, tengok kepada rubrik yang kedua, 20 markah. Ha, kalau nak dapat 16 markah, you boleh ikut yang inilah. So this is give you some kind of uh, guideline lah how to get the full marks for second task. you boleh tengok sendiri lah. And the third task, uh, splitting. Eh, minggu lepas kita ada tengok data splitting. Data yang you telah proses tu akan split kepada training and testing. Dan training and testing ni saya akan saya akan letak nilai X% dan Y% yang tertentu bagi setiap pelajar. Maksudnya setiap pelajar ada satu data nanti dia akan bagi tahu data tu nak pecah kepada berapa persen untuk training berapa persen untuk testing eh okay. so kalau you, nak tengok boleh kita boleh tengok dekat kita punya sekejap eh you punya assignment data sets ah ni eh so yang macam nak tahu ni ada dalam you future dia you boleh download eh ada dalam future ah ni nampak ni eh? so masing-masing ada data masing-masing eh kalau saya tunjukkan ni eh. masing-masing ada data masing-masing eh anda ada 13 pelajar So you boleh uh, buka ni dan you akan nampak data je lah. And untuk nilai-nilai X, Y ni semua dah ada dah untuk pelajar masing-masing. X berapa, Y berapa. Eh, maksudnya untuk Encik Muhammad Ahmad Saifuddin anda perlu split data anda kepada 71% menjadi training. Dan uh, balance eh, iaitu 100 tolak 71 akan jadi testing. Anda ada dua lagi parameter ni alfabetas Sekejap saya akan tunjukkan apa itu So masing-masing akan dapat masing-masing punya uh, Parameters ni eh, yang tak sama So maksudnya you uh, tak akan dapat uh, Report yang sama lah masing-masing Sebab so, value tak sama Okay And after you splitting ni You kena tunjukkan screenshot lah Menunjukkan bahawa uh, screenshot of uh, The detail of regular attributes Special attributes And hidden layer sebab bila you nak buat training ni Bila you nak buat training dapatkan model You must specify the number of hidden layer and neuron number Dan di sini kita tak ada buat lagi cross validation Ini perkara barulah yang you tak pernah belajar minggu lepas So minggu ini you akan belajar perkara baru iaitu membuat cross validation Okay So after that you are required to calculate the performance of the prediction yang kita namakan sebagai performance matrix. Okay. So macam macam kita pergi scoring kriteria lah. Eh? Okay. Contohnya kalau kata anak-anak kita uh, pergi ke sekolah kan dia akan dapat, dia akan melalui peperiksaan dan dah tentu dia ada dia punya performance matrix adalah dia pergi score. kan okay. Dapat apa A plus ke C minus ke itu dia punya performance matrix. So similarly also with this uh, sebab kita nak pakai model untuk prediction So kita nak tahu model prediction tu berapa bagus, berapa berapa elok, berapa bagus model tu. That's why kita kena ada performance matrix. Eh? And this performance matrix ada value dia lah. Value dia terletak antara 0 until 1. Kebiasaannya lah. So kalau dia dapat performance matrix is 0, meaning that you punya model is quite good. Okay. If you get the the value of performance is quite large, eh, maybe 10, 20, that performance is not so good. Eh? Maksudnya model you buat tu masih lagi tak bagus. Okay, so yang ni you kena buat and then you kena include the same report. The results of this performance must be common. Lah. So macam saya cakap tadi, kalau kata hampir sifar, maksudnya you punya model tu quite good. Eh? Tapi kalau you dapat uh, other than zero ataupun terlalu besar berbanding dengan zero, then that, that model is not so good and you have to perform several try and error yang kita buat pada minggu lepas in order to ensure that you punya prediction much more better eh. so kalau nak tengok dia punya rubrik untuk dapat another 20 marks ni okay uh, dia ada dalam rubrik yang keempat eh ada kat sini lah. setiap satu ni memang ada saya letak eh ni rubrik yang ketiga rubrik yang keempat yang ni. so kalau nak dapat markah yang tinggi you boleh, boleh lihat ni ada dua eh dia ada sebenarnya ini satu saya cuma saya terlupa nak buang garisan ni dia sebenarnya satu eh untuk rubik nombor 4 ni eh, itu dapat 20 markah eh okey yang terakhir selepas you dapat perform matrix uh, uh, ini perkara barulah cross validation analysis yang ini yang you belajar pada minggu inilah minggu lepas kita belajar where we will divide you punya data after splitting tu kepada beberapa sampul ataupun dalam bahasa dia adalah pool eh pool ni bahasa Melayu sampul. Sampul ni apa? Sampul ni satu tempat yang mana you akan pecah-pecahkan you data splitted to equal number of data dalam setiap pool. Supaya result yang you dapat tu lebih much better dia perform metrics. Eh nanti saya akan tunjukkan benda ni lah. And setiap satu fold ni kita minta you buat dua fold eh. Satu fold alpha satu lagi full data. So masing-masing kali tengok data tadi yang saya tunjuk dekat ini. ni, So masing-masing ada full masing-masing. Ada macam Encik Ahmad Saiful ini ada tiga full yang pertama. Kemudian ada tiga puluh full yang kedua. So masing-masing akan dapat nilai yang tak sama. Okay. So jika anda nak berbincang dengan rakan anda boleh tak ada masalah. Cuma report yang anda produce berbezalah dari segi values dan juga discussion eh, sebab senario tak sama. Eh, senario tak sama. Okay. So after that, I finish. Habis. 30 markah. Eh. Yang ni memang paling besarlah Sebab you ada banyak kerja sikit nak buat. And then rubric for that part will be given in the number 5 lah. Yang, yang, eh? yang terakhir sekali. Eh, so kalau dapat 30 markah, inilah dia pergi guideline in order to get that 30 marks lah. So total task 1 until task 5 is 95. So sepatutnya kalau semester lepas ada lagi satu task lagi lima markah yang menjadikan seratus. Ha, tapi saya dapati ramai pelajar pada semester lepas task yang kelima ni dia tak buat pun sebab dia memang susah sikit. Eh, sebab nak buat optimization. Yang saya kata pada musim itu nak buat automatic optimization kan. So kadang-kadang bila dia buat optimization tu komputer dia tak bagus, dia tak boleh run. So that's why saya terpaksa Remove lah kot daripada assignment pada semester ini, And then it is a good for you lah To finish the assignment in much more better Punya condition lah Ni tak ada rasa stress sangat lah Sekejap eh ada orang masuk ke What the eh Okay Sebenarnya dia masuk dulu Okay dia dah masuk Okay so uh, that's about the assignment Secara uh, Apa umum And the submission policy So uh, assignment should be submitted in the specific format lah. So you pilih you punya format sendiri Saya tak setkan apa-apa format So must be neat lah, must be uh, kemas, teratur uh, And then you boleh pilih lah mana-mana format yang sesuai So biasanya kesuai pertama depan tu Ada nama you, ada nombor matrix you Ada nombor assignment Sebab masing-masing kan ada masing-masing punya nombor assignment And then tarikh kan ya? uh, Dan juga uh, You punya letakkan kotak-kotak untuk rubrik tu Sebab kita ada 5 kotak kan So you buatlah lah kotak pertama berapa markahnya Dia setiap letak markah kat situ Lebih kurang begitulah Dia punya format eh Sebenarnya dia tak ada format yang tetap Tapi itu uh, secara umum And then untuk deadline submission Saya bagi you about one month lah Minggu ke-8 Pada tengah malam terakhir puk Pukul 9 malam 17.95 eh? masa ini bulan Mei lah so kita sekarang 6 bulan 4 kita ada sebulan lebih lah sebulan seminggu kot lebih kurang lah eh and then must be in PDF format lah must be in PDF format lah. Eh? so jangan bagi yang belum tu word nanti kalau boleh diubah eh? and then submission punya link I will give you later cuma you sediakan dulu submission link nanti saya akan bagi So ensure that you punya nama, negative number, course code are printed on the first page. Eh? So ini guideline saja, eh? tak semestinya follow tapi you boleh follow lah. And then save your file name with the short name, you punya nama pendek .pdf. Supaya nanti senang saya nak tahu itu assignment daripada anda lah dengan nama sedemikian. So macam biasalah, lah, plagiarism, etika, jangan copy lah. Nak berbincang boleh, tak ada masalah tapi jangan 100% copy kawan lah. So you boleh ubah-ubah cara reporting tu. Uh, because you you should be able to do it by using this kita uh, video, week eh, eh, number three. And once the assignment is submitted, students should be expected to receive feedback which specific period. Biasanya saya akan benarkan dalam masa dua hingga empat minggu lah. Dua hingga empat minggu. Eh, sebab saya nak semak satu-satu tu ambil masa eh. So saya akan bagi feedback lah. So maybe kalau katakan terlalu teruk sangat Saya akan bagi feedback supaya betulkan semula sedikit Supaya markah ini tidaklah terlalu rendah eh. Sebab passing mark uh, untuk setiap sajalah B So kalau you dapat C memang susah sikitlah nak lepas So saya akan cek lah sama ada you punya assignment tu uh, At least uh, boleh sebang kan Boleh sebang tu dapat B So resubmission lah kalau kata teruk sangat akan berlaku resubmission Jaranglah berlaku Biasanya bila saya tegur tu pun ada sikit-sikit and then you submit pun sedikit saja dia punya error lah. And then you boleh, boleh submit eh. And uh, untuk references, you can refer to these two books eh, kalau you nak ataupun you boleh refer to my our lecture video pun dari Mama Adai. So ini kalau you nak explore much more deeper lah eh in the, the uh, for the minor. So ini secara umum lah. What is the the assignment is all about? It carries about 30%, 1 per 3 daripada you punya markah eh daripada you punya total assessment. So you tak ada final, you cuma buat assignment sahaja eh. Okey nota boleh download sini, assignment dekat sini eh. Uh, lesson plan pun dah ada. So you boleh tengok dalam dalam itu. Okey now you want to go to our lecture notes. Okey uh, setakat ni ada apa-apa soalan tak daripada pelajar? kita ada 11 orang. Ada 2 orang lagi yang tak masuk lagi. Never mind. Okay, so week number 3 and week number 4 ni kita buat sekali sebenarnya. Saya akan buat dua peringkat lah. Week number 3 pada minggu ini. Hands so on for assignment guidance. Okay, so at the end of the lesson, you should be able to understand the requirement of assignment. As I told you before, the the format of assignment was given already. I have uh, discussed a bit On how to uh, solve the questions. And should be at the end of the third lesson, students should be able to install the required software. So we have done installing the Rapid Minor software last week. I think two last, last week or last week, I think we did that. And after that, we should be able to perform an independent skills on developing uh, uh, ENN architecture. So di sini kita akan belajar supaya you boleh membuat architecture ANN ni secara sendirilah independent eh selepas you tengok itu punya demonstration lah to demonstrate the correct way of training the dataset for best ANN forecast and to produce prediction from the testing datasets you deal software based on the ANN model to say to see the ANN forecast model and its output so inilah yang kita nak cover dalam 2 minggu ni sebenarnya. minggu ni dan minggu depan eh Okay, so kita akan tengok apa yang kita nak buat. Okay, setiap so anda akan diberi data sets. So all of you are given data set in terms of uh, URL. So let's say for this demonstration, I'm using this, this data sets that was given by Kegel. So if I click this, I will open that data sets lah. So macam you, you boleh buka anda punya ni. Okay anda boleh klik nanti you punya own dataset eh. so kalau saya klik ni dia akan masuk dataset ni lah dia akan masuk eh. ok so this is the dataset integral. dan bila you dapat data apa perkara yang kena buat ingat saya ada beritahu pada uh, minggu lepas you have to understand the data first the process of understanding the data is very important sebab kalau you tak faham data apa yang you handle Then you buat tu secara membabi buta sebab you tak faham apa data you handle. So contoh macam ni, data ni adalah data tentang performance prediction of the employee. So dia ada cerita sikit kat sini about the data set nampaknya. Dia ambil data set ni daripada industri okay? dan industri ni dia nak uh, mengukur tentang performance pekerja dia so dia kutip beberapa uh, beberapa data maybe some data from dia punya employee and then from that data dia nak buat prediction of the performance so dia nak tahulah pekerja dia ni performance dia macam mana based on the data dan kalau tengok kat sini dia beritahu data-data yang dikutip ada banyak ni ada banyak dia beritahu tentang a uh, bilangan hari uh, dalam bekerja minggu data ini dikutip bagi setiap pekerja and then a portion of the month, a month that was divided into four quarters so dia akan catat juga ke keberapa semasa data itu dicerap eh? Okay. so contohnya maybe kalau kata bulan bulan April masa itu dah satu per tiga lah daripada setiap tahun eh? Okay. kalau kata dia ukur pada bulan uh, enam maksudnya uh, quarter pertengahan dan seterusnya and then department apa yang dia uh, kutip data tu maybe ada marketing ke uh, production ke engineering ke what so on team number so saya rasa ni kilang data tanda dia akan kilang lah. ada ada team number maksudnya setiap satu team tu ada team dia punya number lah bilangan pekerja number of change style dan macam-macam so kat sini kalau kita nampak betul-betul eh ada satu parameter sini yang amat penting sebab apa? So parameter ini lah yang menentukan kita punya Employer Performance Prediction So anda boleh nampak dah kat sini Data ini iaitu data mana tadi Targeted Productivity lah merupakan dia punya Prediction Yang selain daripada Targeted Productivity adalah Data yang mempengaruhi Productivity ataupun uh, performance macam contohnya macam SMB hmm. ini maksudnya uh, masa ke minit ke berapa dan sebagainya lah. Eh? So that you kena faham data itu dulu. And then you kena kena pasti yang mana menjadi you punya prediction variable dan yang lain tu menjadi you punya uh, regular variable. Itu pun kena kena pasti. So you kena download data ni. Eh? So I will download this data. Okay, saya kena sign in sebab saya kena ada account ni. Eh? Saya dah ada account dah sebenarnya saya rasa saya guna yang ni hmm, harap ni password saya betul saya pun tak pasti lah, tak betul tidak ni ok, nampaknya betul but kita tak senang dengan password eh ok, yang ni just access gamer and kita download lah download so data tu akan download to our our ni lah so ni dia akan ada macam ada agreement lah maksudnya uh, data ni adalah dia punya akta-akta just accept it so data ni data real eh data sebenar hmm. okay. so saya nak tengok ada tak data tu oh data tu tak download ni yang saya akan downloadkan sekali lagi so saya akan download Okay hopefully dia ada kat sini Down, One download in progress eh. So sama juga eh. untuk anda data pun Dia kena download lah So dia masih lagi download Dekat 6 minit juga download Maybe data dia besar sangat eh. That's why sampai 6 minit juga nak download eh. Bergantung juga pada internet connection je, lah Dan juga uh, berapa besar data eh. So this is a big data A big data So that's why uh, Macam saya kata minggu lepas Data macam padu tu kan is very very important sebab uh, as I said last week bagi orang macam saya, saya tak kisah pasal data tu dah kena hack atau tidak tu cerita lain lah yang saya kisah adalah data padu tu kita boleh extract dan kita boleh buat prediction on a lot of things so kalau kita guna ilmu yang kita belajar pada hari ini dan juga minggu lepas kita boleh dapat pattern untuk penduduk Malaysia. Yang ini kita boleh pecah pada, pada untuk katakan negara negeri Selangor, apa pattern dia? Negeri Perlis, apa pattern dia? So di situ kita boleh buat prediction untuk setiap negeri ataupun satu Malaysia. Ha, so so saya lebih hiraukan tentang data pattern lah. Ya? Eh? Tentang yang hack-hack tu cerita lain lah. Itu isu keselamatan. Sebab data tu boleh disalahguna. Eh? Tapi orang macam saya, saya akan lebih fikir tentang apa yang kita boleh dapat daripada data tu? Apa maklumat rahsia yang kita boleh dapat daripada data tu? Data ni besar eh. So, 4 minutes eh. So, so you kena tunggulah. Okay, sambil-sambil tunggu tengok, tengok tu, kita tengok apa yang kita nak buat dengan data ni. Okay. So, this data, saya cakap tadi, uh, adalah mengenai tentang attributes of manufacturing process and productivity of the employees which has been collected manually and has been validated by industry aspect. So, objective of our kajian ni untuk kita nak predict the percentage of productivity. Okay. Kita nak ukur, kita nak buat meramal apakah productivity untuk pekerja-pekerja kilang -pekerja tersebut. Okay. So, ini attributes of the study yang saya dah cerita tadi. Kita ada D, quarter, department, T6, WIP Okay And so you nampak ada satu parameter yang sengaja saya put in the uh, green color That green color is our targeted variable Ataupun yang kita namakan sebagai uh, Label eh. Kita punya Kita punya special attributes Special attributes Sebab parameter ini yang kita nak predict yang lain-lain ni Yang saya bulatkan ni Yang saya bulatkan ni Ini kita namakan sebagai Regular attributes Regular Yang jauh tadi ada, Special attributes So you kena kenal pastilah Daripada data tu Yang mana menjadi regular Which one will be the Specialized attributes So ada berapa minit lagi ni Masih lagi tengah download eh Lama juga dia download eh Ambil masa eh Okey tunggu sekejap, dua minit lagi. Maksudnya data dia agak besar. Okey, so apa yang saya nak buat selepas katakan data dia dah downloaded eh? Tips apa ni? Okey. So selepas data saya downloaded, yang masih lagi tengah berlaku sekarang, I have to create our own local repository. Maksudnya kita kena create kita punya sendiri a uh, sub folder dalam RapidMiner so sementara tengok data ni masih lagi kita tengah download saya buka RapidMiner okey yang ni kita boleh kecilkan sedikit yang ni kita boleh kecilkan sedikit so uh, kita boleh buat satu kita punya sub folder eh so you can click this uh, anak panah ni after the import data ni click this arrow and create your own repository maksud you punya you punya folder lah katakan folder ni saya namakan sebagai tugasan ataupun assignment So you boleh type apa yang you nak. Just click finish and that will be created here. You can see that on the left side, there is a tugasan folder already created. So maksudnya sebarang kerja yang you buat, semua akan simpan dalam folder itu. So when you close Rapid Miner, and after let's say one week you open it back, so you boleh buka folder ini dan tengok apa yang you dah pernah buat. You boleh simpan dekat sini. Okay, that is the the first thing that you do. The second part is to create two subfolders. Kita akan buat dua subfolder dalam folder tugasan, dari. Uh, the first subfolder is to store the data. Data yang kita download tadi kita kena store dekat satu folder, namanya data. And then kita create satu lagi subfolder yang saya nak, biasa namakan sebagai proses. So data yang kita dah proses kita akan letak nanti dalam folder proses. So ini cara saya eh. sebenarnya ada banyak cara. So bila kita buat begini kita much more systematic lah eh. Systematic. So what should be done after this? You point your mouse to the created folder tadi. Yang tugasan tadi. Okay. And then uh, right click your mouse. And then create subfolder. Okay. Create subfolder. So dibagilah folder pertama tadi untuk simpan data. Katakan data. Oh sudah ada nama data eh. Okey, saya terpaksa tukar ni saya saya delete dulu eh sebab dah ada dah sebenarnya. Saya delete eh. Sebab dah ada dah. So saya tak boleh buat di uh, apa folder yang sama. So baru uh, bila saya dah delete baru boleh buat lah. Baru kita boleh buat eh. Create sub folder PC to be data. Okey, okey nampak dia akan created. And then create this another folder. Right click katakan proses. Eh, so folder ni kalau you double click memang tak ada apa-apa lah kosong sebab dia tak masuk lagi data. So saya rasa data tu dah finish downloaded di sini. Okay, then cuba kita buka eh sekejap kita tengok apa data yang ada dalam tu. So nampaknya data ni agak besar eh. dia pun ambil masa nak read eh. Saya tak pastilah sama ada saya pergi computer yang slow ke atau internet saya yang slow. Tapi saya rasa memang data ni, ni agak besar sikit. Sebab tu dia ambil masa nak baca Jadi Kita tunggu eh Dia open ni eh. Nak buka pun saya tunggu masalah eh. Sebab data dia banyak So after we uh, download Ataupun we open this, this data Kita akan save dia kat dalam Mana-mana folder di luar Katakan desktop And after that saya akan import dia Ke dalam folder data yang kita dah buat tadi yang kita dah buat satu folder data ni kan so nanti kita akan import dia, masukkan dalam ni so saya kena menunggu yang ni siap dulu uh, masuk dalam memori so kita dalam 57 saat satu minit so ada tiga file kat situ kan, eh? there are three files dah. so maybe ada file yang uh, data, ada file yang lebih kepada description ada satu lagi file lagi saya tak pasti apa dia kita kena tengok apa data <coughs> Okey. close cuba kita tengok asset oh nampaknya macam tidak ada data kosong eh Okey tak apa sepatutnya ada data lah eh sepatutnya ada data saya pun tak tahu kenapa sebab uh, pada tahun lepas bila saya buka ada data tapi tak tahulah kalau tahun ni dia ada buat perubahan maybe kadang-kadang data tu sudah menjadi confidential eh uh, ada setengah uh, apa ni ada setengah uh, pemberi data tu maybe dia dah remove so kalau itu berlaku pada anda tolong beritahu saya nanti supaya saya beri bagi anda data yang adalah eh? sebab saya takut juga dalam Uh, dalam data yang saya bagi ni ada user yang dah remove sebab disebabkan uh, isu-isu privacy. Eh? So kalau ada tolong beritahu saya nanti. Eh? So kalau dalam hal ini disebabkan data tak ada, saya terpaksa guna data yang saya ada. Okay? Contohnya data ini, concrete data, missing data. Yang ini saya download daripada lab data. So ini data daripada concrete, eh? concrete data is an, an Excel file. So saya tak boleh guna data tadi lah sebab dah hilang. Okay, so data ni boleh nampak ada banyak parameter. So ini tentang kita menghasilkan satu konkrit. Eh, konkrit. Dengan kita campurkan simen, kita campurkan uh, slag, kita campurkan fly ash, uh, air, super plasticizer, SP, eh, coarse uh, cost aggregate, fine aggregate. And then kita uji kekuatannya pada hari-hari tertentu. Kekuatan mampatan lah di peripuan pedestrian. Macam kita buat cube test lah kat Dekat tapak Eh. And then kita nampak dia punya strength compression pada hari ke-28 tu berapa dengan adunan-adunan tertentu di sini. So, saya sekarang ni saya memahami data ni. Eh. Itu data ni. Dan sudah tentu saya tahu kolom yang akhir ni adalah saya punya kolom nak buat prediction. Sebab saya nak predict berapa strength dia Kalau saya tahu ramuan-ramuan ni Berapa strength dia ha, Jadi maksudnya column terakhir ni merupakan Saya punya re, uh, Specialized attributes The rest will be uh, Regular attributes okay. So data ni ada berapa banyak Cuba tengok Tak banyak sangat lah Ada dalam seribu lebih Seribu tiga satu data So dia ada seribu tiga puluh data lah Tolak dengan Kita punya header kan ini dia punya kepala kan, dia punya title kan. So ada 1030 data. So disebabkan data ni tidak sampai 1 juta, that's why kita boleh save dia dalam file Excel. Eh. Kenapa ni? File Excel. Kalau data tu melebihi 1 juta, you kena save dalam CSV format. Okay, tanpa membuang masa sekarang, saya nak upload data ni ke dalam saya punya apa tadi? Uh, tugasan ni. So we just click our import. Okay, my computer. And then I will find that directory lah. Saya tahu saya punya directory tadi dekat dalam downloads eh. Downloads. Nah, ini kena ingat eh. Sebab saya simpan kat mana tu, kena ingat kat mana lah. And then dekat folder. Dekat API pada tahun, pada semester ini. CBM and then assignment data. Oh sorry, ada kat belakang. Saya kena ke belakang di sini. Eh? yang tadi 134 ni. And then kita klik next. Okay. So this is the data. So nampak sini tidak ada apa-apa masalah dari segi uh, data. Tapi bila nampak ke sini, ada benda-benda yang kosong kat sini nampak ni. Data cement ni nampak 540, 540, 540 tiba-tiba dia kosong. Ha, ini masih missing data. Nampak sini pada pada row 16 ni ada missing data pada kolom water water apa ni water component ni ini pun ada missing data pada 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 row ke-11 eh untuk find aggregate kolom G pun ada missing data pada row number 9 so you nampak data ni ada masalah sebenarnya okey tak apa we just select next click next dia akan baca so nampak kan? tempat yang ada missing data tu dia akan tulis tanda soal dia tanyalah apa data ni So nanti kita akan deal with this eh. So just click next And then kita akan letak di data right. So jangan letak kat process eh. Letak dekat data And then uh, nama data ni Kita boleh nak guna nama yang Excel tu pun boleh Kalau dia rasa tak suka Kita boleh buang Kita boleh letak nama yang kita nak lah Contohnya concrete data And I click finish So dia dah masuk dalam kita punya Folder eh So saya, saya klik kat design ni Dia dah ada dekat sini lah nampak ni? dia dah dekat dalam folder tugasan sub folder data okay so in order to make sure that our rapid miner reading this data we have to drag and drop the data here so kita pernah buat ini kan pada minggu lepas eh? kita akan tarik data tu masuk ke dalam canvas eh? yang warna putih ni saya namakan sebagai canvas eh? so if you want to see the data as usual trick your mouse to this uh, point yang namanya output ni you just tarik dia and then letak dekat results okay so kalau you rasa itu melambat you boleh put, you boleh click ni you just click dekat output ni and then you double click saja double click dia akan pergi terus pun boleh juga ha, itu cara yang cepat lah eh cara yang lambat tadi you tarik manual and then you ada dua titik ni sama ada result pertama ni pun boleh You nak pergi pada result yang kedua punya bonjolan ni pun boleh. Tak ada masalah. You boleh pilih mana-mana butang result So to view that, you must click this button, play button ni. Eh, warna biru, one hijau, one, biru one, one, ni. To start the current process. And you can see the data. Okay. So if you see the data carefully, you boleh nampak ada satu explanation di bawah ni. Data ni bilangan datanya lah 1030 seperti yang saya dah cakap tadi. Dia ada 1030 baris. Baris ke laju ni, laju kolangan, baris, eh. Ada 1030. So kalau kita kait kita tengok ada 1030 and then uh, there is no special attributes. So tidak ada lagi kita specify manakah antara kita punya variable di atas ni menjadi prediction variable. Tak ada lagi. But we have nine regular attributes. Eh? So kita tengok sini ada betul tak sembilan? Cuba kita kira. Satu semen, belas yang kedua, fly ash ketiga, quarter keempat, superplata yang kelima, enam, tujuh, lapan, sembilan. So memang ada sembilan. Eh? Seperti yang ada kat sembilan. But we don't have any special attribute yet. Dan tadi saya telah bercadang untuk meramalkan dia punya compression strength. So for sure kita punya last column ni will be our regular attributes. Dan sambil-sambil tu cuba kita tengok ada tanda-tanda soal sini. Ada tanda soal. Maksudnya ada missing data ni. Data yang tak direkodkan oleh <coughs> oleh orang yang merekodkan data tu lah. So maybe data tu tak rekod because of tak ada information ke ataupun uh, any other reason lah we don't know but it is not recorded eh, properly so uh, to view this data much more better we can click on this statistics uh apa ni kita punya tab okay and you can see that the data with its type dia punya jenis eh kalau simen tu data jenis real Real ni maksud apa? Data tu berbentuk perpuluhan. Kan? sebab simen kan kita boleh timbang dia 23.3 kan 25.1 so that's why dia jenis real data and dalam simen ni kita ada dua missing variable ada dua missing values so daripada serat daripada semua data yang dalam simen ni kita ada dua data yang hilang okey And then we can see the statistic of the data lah. The maximum value of the cement ada 540 kg. The average cement yang ada in data yang dalam 1030 data tu 281.093 kg. Eh, okay. so you boleh tengok dia punya statistics Eh. Last furnace like There is no missing data. Okay. Jenis real. Fly ash. Dia kata jenis data ni integer. Oh, maksudnya fly ash ni dia tak ada perpuluhan eh. Dia tepat eh, 23 kilo, eh, 14 kilo, 5 kilo, dia tak ada perpuluhan. Okay, water is a real data, ada dua missing. Eh. As per real, tak ada missing data dan sebagainya. Eh. So, kali nak tengok Distribution of this data, you can click this arrow and you can see the distribution of the data. Eh. So, you can open the visualization and you may see the distribution of the data for the cement, the histogram. So you boleh nampak ah data ni dia tak nampak sangat uh, normal distribution. Dia skewed ke sebelah kiri sikit. Eh, dia tak simetrik sangat eh. You boleh nampak dia punya mean tu lebih ke arah kiri. Ha, tetapi dia ada rupa uh, normal distribution. Cuma dia tak centered. Eh. Dia ke arah kiri sedikit. Ha, so you boleh nampak situ kan. Eh. So the same thing untuk blast furnace, dia nampak ni dia punya visualization Taklah sangat nampak normal distribution Dia ada banyak data yang ke sebelah kiri yeah. Ada banyak data, so you boleh tengok lah distribution of this yeah. You boleh tengok uh, Water ni okay, dia nampak normal distribution SP tak berapa sangat, sebelah kiri banyak Cost, uh, yang cost again is good Because nampak seperti normal distribution Nampak symmetric eh yeah. So, this data is quite good. Uh, fine, fine, a uh, fine aggregates also looks like uh, a normal distribution. H, H uh, and D dia tak normal distribution. Dia nampak macam sebelah kiri. Eh? Dia terpencung ke sebelah kiri. Nampak data banyak terkumpul sebelah kiri. Sedikit yang ada sebelah kanan. Eh? So, dia taklah sangat normal distribution. Eh? Oh, sorry. And compressive strength. Ah, uh, this is also good. This is like normal distribution lah. Boleh kata nampak macam simetrik lah. Eh, boleh kata. Okay, so that's all about our data. Okay, sebelum kita buat uh, specialized uh, attributes, is there any questions yang you nak tanya? Kakak ini. Ada tak from the floor? Any questions? tak ada, sir. Tak ada. Okay never mind so sekarang ni apa yang saya nak buat I have to define which are the parameters here Yang kita namakan sebagai specialized attributes Specialized attribute is the parameter that you want to predict So in my case according to the data I want to predict my compression strength So kenapa saya nak predict compression strength Sebab ni macam ni sebab kena faham eh, kita boleh buat bermacam-macam adunan simen, blast furnace, fly ash. And then kita ukur dia punya strength. And then kita repeat benda yang lain, benda yang sama ni sebanyak 1030 kali. Nampak ni? Dengan adunan yang berbeza-beza. Alangkah bagusnya kalau kita boleh keluarkan satu model yang pintar yang boleh predict the compression strength dengan melihat hidden pattern di dalam ini. Ha, itu itu kenapa kita nak gunakan uh, knowledge ini. Kita nak dapatkan hidden pattern. Menggunakan rapid miner. Supaya kita boleh predict compressive strength. Bila kita ada adunan yang tertentu. Jadi kita tak payah lagi nak buat uh, ujian makmal lagi. Dah. Menggunakan model saja kita dah boleh predict dia punya compressive strength. So dia amat bagus lah untuk construction eh sebab you tak payah lagi nak repeat the same procedure sebab you dah buat sebanyak 1030 kali ni. Dekat tapak, you record. So in order to do that, you just click on the design eh, design view. So you can you can have this view back that. And then on under operators, you type satu perkataan yang kita namakan sebagai um, set rule. Set drone. Kita akan letak dia punya peranan. Ha, itu maksudnya bahasa Melayu setkan peranan. Lah. Peranan apa? Peranan salah satu variable tu akan menjadi special attributes. So you just click this. This set rule will appear. And then you drag and drop. Pastikan you letak betul-betul pada garisan ungu. Eh? Jangan letak di bawah. Eh? Letak di garisan ungu dan lepaskan. Okay. So I Uh, open this. Okay, now I have to uh, specify the set role on your parameters. So you click this set role, and you can see that the parameters of the set role now is activated. So under set roles, there is a button here called edit list. So by clicking this edit list, you click once, and here you can view what are the variables that you want to select. to be your special attributes. Dan dalam hal ini, saya nak predict saya punya concrete compressive strength. Dia ada banyak, dia ada sembilan. Tapi saya pilih satu saja. Saya nak predict compression strength. And this compression strength, saya akan set dia sebagai label. Eh, label maksudnya apa? Label itulah yang akan menjadi you punya special attributes. Atau dengan perkataan lain, you not pretty compression strength. Okay. so you just click apply. Okay, and you just click uh, display button, and now you can see that this green color is already established. And at the bottom here, you have you can see one special attribute sudah kita setkan. Tadi kita ada sembilan kan? Sebabkan satu jadi special attribute, yang balance tu akan jadi regular attributes So sekarang kita dah masuk step pertama Okay tak? Boleh follow tak tentang macam mana saya set Regular attributes Dan juga special attributes uh, Tuan Ya yeah, ya yeah. uh, Saya pun nak tanya Kalau uh -huh. saya kata macam data tuan ni semua dia numerical number lah maknanya Hmm. tahu yang data tu dia bercampur numerical dengan uh, nominal maknanya a uh, uh, macam mana dia dia memang boleh baca ke ataupun kita boleh okey bila you gunakan ENN you tak boleh baca data yang non numerical which is polynomial lah so that polynomial kita akan guna satu operator namanya to convert to numbers kita akan decode dia menjadi nombor. Contohnya kita ada tiga kelas warna. Sudah so, tentu contoh kelas warna biru, hijau, kuning. Contoh kan. So biru, hijau, kuning bukannya nombor. So untuk nak membuat model ini boleh juga membaca benda-benda yang bukan nombor. Kita terpaksa buat kod. Contohnya untuk hijau, kod dia satu. Kod kuning, dia punya kod adalah dua hijau 3 Jadi kita terpaksa create dia menjadi kod. Barulah ANN boleh membaca data yang polinomial ataupun binomial. So kalau kata binomial kita akan buat kod dia kosong dengan satu lah sebab dia bi dua kan. Siang malam. Apa lagi? Hitam putih. Uh, cantik hodoh. Uh, yang tu kalau cantik kita buat satu. Hodoh kosong. Siang satu. Malam kosong. Tapi kalau poli dia boleh lebih dari satu. So kod dia akan dapat 1, 2, 3, 4 dan sebagainya lah. So dia ada satu operator sini namanya convert to polynomial. Okay, boleh je eh? boleh tak, terima kasih, terima kasih. Convert to polynomial lah. Uh, convert to not okay? eh? uh, convert, eh? uh, convert, uh, no, convert to numerical sorry numerical data okay. uh, data yang po, apa polynomial ataupun binomial kita convert kepada numerical Eh, kita akan convert daripada kepada numerical so kalau you tengok dekat sini ada satu operator dia saya tak ingat sangat nama dia. maybe namanya uh, convert dia ada dia punya aneh ah, ni. nampak ni numerical to binomial so you kena cari binomial to numerical Nampak ni? Yang ni tukar daripada numerical kepada binomial. Ha, dia ada terbalik pula. By, kepada numerical. So, kali nak tukar tu, ha, ni contohnya macam nominal tu numerical. So, kita tarik lah. Kita tarik, kita akan tukar data yang nominal tu kepada kepada numerical. So, you kena tahu dia punya operator lah. So, ada juga pelajar yang ada data yang sedemikian ha, dan biasa dia akan bertanya saya balik lah, kenapa, macam mana nak solve, settle that problem. So, benda tu boleh selesai, tak ada masalah cuma pada pagi ni kita tengok semua data ni berbentuk numerical lah. Okay eh. Oh, boleh tak setakat ni? So maksudnya kita dah buat benda ni eh. And then kita dah buat ini. Kita dah buat regular attributes. We have also done special attributes. Okay next. We want to do pre-processing pre-processing. Eh. eh? So, kalau you buka you punya assignment tadi. Mana tadi assignment tadi. Sekarang ni masa kita buat ni ikut seperti assignment yang nak. Eh? So, kalau tengok pertama ni kita dah buat step by step special attributes dan regular attributes. So, kita dah buat tadi dah. Eh? So, jadi masa ni tadi kita kena ambil screenshot lah. Gambar-gambar ni you kena screenshot. Eh, and then you report lah. You screenshot eh. Uh, langkah demi langkah. And then letaklah proper, dia punya caption. Okay. So the second part, kita nak buat pre-processing. Okay. Ha, ini yang saya nak buat sekarang ni. The next is to perform pre-processing. And the pre-processing yang saya pilih untuk assignment ini cuma dua saja. Dia ada banyak banyak Tapi untuk exercise, apa, exercise punya demonstration, yang okay, ada orang masuk, saya kena benarkan. Okay. Uh, processing yang pertama lah kita nak remove missing missing values. Sebab kalau you tengok tadi, dekat kita punya design tadi, kita ada missing data kan yang berben, yang ada tanda soal. Loh. Jadi kita nak remove that missing data. So macam mana kita nak remove that missing data? Uh, bukan remove, kita nak replace that missing data. Kita kena type this command replace missing. So you ada sini replace missing values. Eh? Okay. So I will drag this and put on this arrow. Okay. And sekarang ni ditanya pada you macam mana you nak replace data yang kosong tu. So kita ada beberapa pilihan. Katakan data yang tempat kosong yang tak recorded tu, you nak letak di sebagai none. Nan maksudnya apa? Data tu akan remove terus. Boleh? You boleh set macam tu. Ataupun you rasa nak letak data tu as the minimum value of your data pun boleh. Kalau you rasa nak letak nilai yang maksimum pun boleh. Purata pun boleh. Atau you nak letak memang zero pun boleh. Or if you want to put a special value for it pun boleh. Ha, ni boleh letak value you nak. So, pengetahuan nak letak apa kat sini bergantung kepada you punya uh, data, pengetahuan tentang data tersebut lah. Dan kebiasaannya saya akan letak average lah. Eh, average ni satu benda yang mudah lah you nak set sebab dia terletak antara minimum dan maximum. Eh, tapi kalau nak letak pada benda lain boleh, tak masalah. Cuma you kena pasti benda tu correct or not. Cuma on a lot of cases, I will put average. So if I put average, okay, so you boleh tengok bila saya run, you boleh nampak. ini data yang sebelum kita uh, kita kita dah nampak sini uh, under statistik. Eh. So tengok eh, tempat-tempat yang missing tadi dah tak ada missing lah. Semua dia ada zero. Sebab dia dah ganti tempat-tempat yang ada missing tu kepada average value. Eh. Okay. So nampak ni, tak ada missing dah. Semuanya zero. Kalau oh tidak tadi ada dua kan. Ada dua, ada satu kan. Eh, cuba kalau tengok pada data ni, kalau tengok ada tempat-tempat tu dah, dah, dah dah tak ada tanda. Soal tu dah tak ada dah. Sebab kita dah replace dengan average. Dan data ni masih lagi sama, 1030 data. Eh? And ada satu special attributes dan ada lapan regular attributes. Okey tak setakat ni? Untuk apa ni, tentang uh, replace missing variables. Missing values Ada soalan okay. tak Okey. Boleh okay. Okay. Selain daripada ini juga Saya nak introduce satu lagi operator Pre-processing Yang namanya adalah re, uh, Remove redundant eh? Sebab ada detail dalam ini Yang mungkin operator dia Tercetak dua kali Ataupun tertulis dua kali record dia. Sedangkan dia tak diperlukan eh? Record tu hanya sekali lah masih dia telah tertulis dua kali. Maybe dia tercopy paste ke apa ke kita tak tahu dan kita nak sistem detect dan remove that data. Okay. So macam mana kita nak remove that redundant data? So click back on your design view. Okay, design view. And then on the operator ni kita type redundant. Remove duplicate. Duplicate salah idea saya. Okay, So ada kat sini 5 duplicates So if I take this and put here eh, Jangan letak kat bawah ni Jangan eh letak dekat sini eh. ha, Ini pun dah tak betul ni Saya akan buat balik semula Saya akan tarik balik Lepaskan Okay So you tengok eh. apa akan berlaku Bila saya click this play button Data yang sepatutnya bilangan 1030 After kita remove redundant data Dia akan berkurangan bilangannya lah. So kita tengok, kita klik. So you nampak tak daripada 1030, data ni sudah menjadi 996 sahaja. Maksudnya ada berapa yang redundant tu? Kalau saya ada kalkulator, 1030 tolak 996. Berapa tu? 1030 tolak 996. Ada 34 data yang sama. So macam mana kita nak tengok data yang sama? Boleh. Kita boleh tengok. Tak ada masalah go back to our design view. Okay, kalau nampak kat sini, nampak tak ada button sini namanya dupe. Eh? Dupe ni masih duplicate. So, nak tengok data yang duplicated tu boleh. You just click this point and then you tarik kepada result. Okay, and click back this apa ni, play button. Dan di sini saya boleh nampak 34 data yang di remove ni. Nampak ni ada 34. Kalau saya klik yang ini, ini adalah data yang telah ditolak redan data. So you boleh tengoklah siapa yang dah ditolak ni. So nampak ada yang duplicate eh. Nampak ni? Sama je kan ya, nampak ni. Dua row yang pertama, dua row pertama ni sama. Kemudian you boleh nampak ni, tiga row pertama, tiga row seterus ni pun sama. Dan ada 34 biji data yang sama, dia dah remove. So, data yang remove tu yang bersih yang ini, ha, ini data yang bersih, tidak ada redundant data dan juga tidak ada missing values. Iaitu 996 sahaja 34 yang sama Sudah dikeluarkan Boleh tak setakat ni So di sini eh Saya dah tunjukkan ada Boleh. dua Boleh. Ya So di sini saya dah tunjukkan ada dua Processing lah yang utama lah Sebenarnya ada banyak eh saya tunjuk dua sajalah cukup memandai lah untuk dofomerkan ni which is uh, replace missing value satu lagi lah uh, remove duplicate eh okay, so saya akan click back this design view dan anak panah ni saya tak bercadang nak ada saya nak buang dan itu yang kita nak garam eh maksudnya bila saya click ini saya cuma nampak data yang telah dicuci tanpa ada remove tanpa ada duplicate Eh? Kalau you buat tadi ada anak panah ni, you sambung. Ha, ini akan ada view yang duplicate lah. Ha, yang 34 tu adalah. Eh, dengan 996 tu ada. Cuma untuk case ni saya nak buang ni lah. Saya tak mau. Okay, so maksudnya you dah cuba jawab yang kedua ni. Okay, the next part is to perform splitting. Ah, ha, Ini yang kita nak split. Eh, Ingat eh, bila kita nak buat model, data yang telah kita cuci tu, yang telah proses tu, sekarang ni kita akan melalui satu fasa namanya pemecahan ataupun split. Split kepada apa? Kita akan pecah kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama adalah kita namakan sebagai training data. Bahagian yang pecah kepada dua, kita namakan sebagai testing data. Eh, apa maksudnya ni? Saya akan terangkan sekejap dengan satu powerpoint eh, supaya you faham. Okey, saya ambil ini. Okey, data yang telah you proses. Eh. Yang ini data yang telah proses. Eh. Proses data. Yang mana sebelum ini dia adalah raw data. You dah proses dengan gunakan apa tadi? Replace missing values Dengan Apa tadi Redundant remo removal kan Yang ni kita akan split dia Kita akan split Kita split process data ni Kepada dua kategori The first one Is for training Training data The second one Is the testing data kenapa kita namakan train data? Train data inilah kita nak dapatkan model tu. Ini yang kita dapatkan model tu. Model apa? Model untuk buat prediction kan. Kita nak predict apa? Kita nak predict compressive strength of concrete. Okey, setelah model ini kita dapat untuk menguji sama ada model yang kita dapat daripada training tu adalah okey atau tidak kita cuba test model ini dengan testing data. Macam kita ada anak kita lah. Macam minggu lepas saya cakap kan. Kita ada anak kita nak ambil SPM. Kan? Sebelum kita katakan dia memang pelajar yang hebat dalam SPM, kita kena uji dia dengan satu ujian ataupun trial SPM. Kan? So maybe lepas try SPM tu, uh, dia dapat keputusan yang bagus. Tapi betul ke dia bagus? Jadi untuk menguji bahawa betul-betul dia bagus, kita akan uji lagi dengan testing punya. Uh, testing punya ujian. Uh, barulah kita boleh kata model yang kita dapat ni bagus atau tidak. Dan untuk mengukur model ni bagus atau tidak, kita ada satu perkara yang kita namakan sebagai performance matrix. Measure performance matrix. Performance metric apa? Dia punya skor. Eh, contohnya kalau katakan kita punya skor uh, anak kita dapat grade A. Ah, uh, maksud dia bagus lah. Itu dari punya performance metric. Dia punya skor. Sama juga dalam kita punya uh, modeling ni. Kita pun ada skor parameter. Eh, dia ada banyak lah. Dia ada root mean square error. Dia ada uh, mean square error. Dia ada absolute error dan nilai-nilai apa parameter-parameter ini inilah kita namakan sebagai performance metric. So kalau kata performance metric ini mencapai certain value then baru kita boleh dapat model yang optimum. So bila kita dah dapat model optimum barulah model ini kita boleh gunakan untuk buat prediction. Yang terakhir. So sekarang ni apa yang kita punya stage adalah stage ini Ini Saya nak pecahkan dia kepada dua bahagian Kepada training dengan testing Okay so apa yang saya akan buat Saya akan panggil satu operator namanya split Split data so Nampak ni ada split data okay. So I will drag dan letak dia betul-betul pada anak panah ni Okay, you boleh nampak sini ada seperti error. Eh. Kenapa dia ada error? Okay, sebabnya kalau perasan tadi, kita kena pecah dia pada training and testing. So training and testing ni kita kena pecah dia mengikut peratus tertentu. So kebiasaannya untuk training ni kita akan pecahkan dia pada 70% sehingga 90%. Maksudnya kalau kata kita ada proses data tu seratus. Sorry dekat sini dekat proses data seratus. Kalau kata saya ambil tujuh puluh persen. Maksudnya tujuh puluh data tu akan digunakan untuk buat training. Kalau saya ambil tujuh puluh persen lah. Dan balance ya, iaitu tiga puluh persen akan menjadi testing. Okay. So daripada seratus data yang proses. Kalau tujuh puluh persen training. So maksudnya tujuh puluh data akan jadi testing training data sorry dan the remaining will be training uh, testing data eh okay. so dalam contoh ni saya akan buat 70 menjadi training 30 menjadi testing so penetapan 70 80 90 tu mengikut soalan Kena soalan seperti kalau anda tengok soalan ni kita ada nampak ni after splitting the process data into x percent training And Y percent training. Ha, maksudnya nanti you kena tengok you punya X tu berapa, Y tu berapa. Sebab kalau dalam assignment nanti, you boleh nampak dekat data set assignment ni, masing-masing akan ada X, Y yang ber, berbeza-beza. Nampak ni? Eh, kalau pada Encik, katakan cik Wan Muhammad ni, anda punya X adalah 75%. Maksudnya untuk testing, you pakai uh, 25% right so masing-masing ada dia punya pemecahan pemecahan data so katalah untuk kat ini saya guna 70 untuk testing Sorry 70 untuk training 30% untuk testing so under partition you kena click ni you kena click split jangan tak klik you kena klik so once you click you akan nampak parameter ni akan activated so under partition sebab so apa partition sebab kita nak pecah kan partition maksud pembahagian kan So, klik under edit enumeration dan di sini lah you akan specify uh, berapa banyak untuk test ini dan berapa banyak untuk training. Okay. So, klik untuk uh, add entry. So, the first number adalah you punya training iaitu 0.7 sebab saya nak tadi 70% and untuk testing klik add entry that will be 0.3. Eh, and click ok, you boleh nampak tanda yang segi tiga tadi dah hilang. Eh, dia dah hilang. Ok tak lah, cakap ni? Ok dah. Okay, okay, okay. uh, adakah rasa nak ambil rehat dulu ke? 10 minit ke? Boleh juga. Boleh kan eh? Saya rasa takut dah berasap eh. <laughs> okay, kita. <laughs> <laughs> ya yeah, ada banyak lagi ni eh. Ada dalam 6 step lagi ke depan. Ini pun nak terangkan ni pun dekat 4 jam Sebab setiap saya akan terangkan detail So saya rasa kita ambil rehat dalam 10 minit Sekarang pukul 9.20 9.30 lah kita akan bermula balik eh So okay, I, I will uh, close the camera and microphone And please come back at okay. 9.30 okay, Assalamualaikum Assalamualaikum Okey. Assalamualaikum. Kita sambung balik. Harapnya semua ada di depan komputer. Okey tuan ada. Okey insyaAllah. Eh. <laughs> Okey okay, insya eh? okay, kita tengok balik apa yang kita dah buat tadi lah. Supaya kita bersambung dengan sekarang ni. So what we have done. We have already uh, get our raw data dekat retrieve concrete ni. This is our raw data. And after that, that raw data dia tak ada apa ni, tidak ada special attributes. So that's why saya klik kat sini set rules. Okay. And kita buat dua processing iaitu kita replace missing value dan kita juga remove duplicates jika ada lah. Okay, and after that, setelah kita dah proses ni, masih kita dah berada dalam stage uh, data tu dah proses. Eh. So, kalau saya ambil gambar ni, Okay, so kalau kita tengok, ini kita punya raw data. Eh. Raw data. Okay, stage ini untuk apa? Untuk kita nak uh, assign yang mana menjadi special attributes. Maksudnya at, uh, parameter mana yang akan kita nak predict dekat situ. Okay, these two things ini adalah untuk uh, apa tadi? Untuk pre-processing. Pre-processing. Okay. Next, kita nak buat splitting. Eh. So, splitting ni kita akan buat satunya adalah untuk model. Satu adalah untuk model. Satu lagi ni kejap lagi saya akan buat adalah untuk kita hantar kepada uh, Testing. Okay. So yang mana kita tengok yang PAR ni maksudnya partition ni. Eh. Inilah yang tadi kita set tujuh puluh tadi. Untuk training dan yang satu lagi partition lah 30% yang kita nak pass kepada testing punya operator. So setakat ni kita dapat yang itulah. Kita buat yang itu. Cuma sekarang ni saya tak submit dia kepada uh, apa benda tadi? Uh, kepada testing model. Okay, so sekarang ni kalau saya nak buat, saya nak apply benda ni kepada testing yang satu lagi partition ni, saya kena panggil satu operator yang dinamakan sebagai apply model. Okay, apply model. Okay. Ah, yang ni, eh. Apply model. So, saya akan letak dia somewhere here. Okay, ini pun ada masalah eh jap. So sebelum kita apply model, saya terlupa eh, sebab kita nak submit ini kepada uh, apa ni model. Model kita adalah neural network. Eh. Saya terlepas itu. tu. Seperti kita kena keluarkan neural network. So jangan keluarkan apa ni uh, apply model lagi. Kita nak pass kepada neural net. Sebab neural net lah kita punya cara untuk dapatkan model. So di sini kita boleh klik neural net kita tarik kat sini dan lepas. So nampak sini, uh, that 70% ni kat sini yang dekat PAR ni, PAR ni maksud partition eh, akan kita masuk kepada neural net menjadi training. Eh. TRA tu masih training set. Di mana 70% kita set dia menjadi training. Okay. And then yang balance dia iaitu 30% kita akan submit kepada testing. Uh, di sini baru saya akan panggil apply model untuk kita nak bagi kepada testing. So kita akan tarik sini, letak di bawah. Oops, oh, sorry. Kita tarik sikit ke bawah. Okay, yang ini saya terpaksa tarik dia sini. Masuk ke dalam unlabel. Eh. UNL tu maksudnya unlabel. Okay. So yang uh, model yang kita hasilkan daripada donor naik, yang kita sama pada result kita buang. Okay. Model ini kita kena hantar kepada model dalam apply model. Eh, okay. model ni maksudnya model apa? Model yang kita dah dapat daripada training. Eh. Kita akan hantar dia kepada model apply training. Okay. Dan apa lagi yang kita nak buat selepas ini adalah kita akan uh, dapatkan dia punya model. So kalau kita tengok ni apply model, kita akan tarik model ni yang kita dapat daripada testing masuk kepada results. Okay, ini stage pertama kan. Eh. So, maksudnya sekarang kita dah buat apa? Kita dah split data ni kepada training iaitu 70% tadi yang akan menghasilkan model di sini dan model ni akan kita hantar kepada apply model supaya nanti kita boleh hantar kepada apa ni uh, testing data iaitu unlabel tadi yang 30%. Dan result model ini kita akan hantar kepada results. Ha, itu maksudnya macam mana nak baca itu macam tu eh. Okay. So tak apa. Jangan pening kepala. Kita tengok dulu apa result dia. Eh. Harapnya tidak ada error. Okay. So kalau anda masih ingat lagi pada minggu pertama ke minggu kedua. Saya ada cerita pasal neural network. Okay. So ini adalah yang kita namakan sebagai ANN architecture. Eh. So saya akan copy ni eh. Saya akan copy ni. Saya akan letak dekat sini. Ini yang kita namakan sebagai ANN architecture. ANN architecture. Architecture ni maksud dia dia punya bentuk. Architecture. So kalau kita tengok sini kita ada satu input layer. Yang mempunyai 8 attributes tadi. Kalau masih ingat. Kita ada ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Yang mana yang ini adalah kita namakan sebagai bias. Eh. Ini bias. So yang yang benda-benda batas bias tak payah ambil tahu sangat. And then kita ada satu special attributes yang ini. Eh, Ini namanya adalah output layer. Output layer kita ada satu special attribute iaitu compressive strength of concrete tadi. And then kita ada satu hidden layer di tengah. Okay, kita ada satu hidden layer. Yang mempunyai berapa neuron? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam neuron. Dan ada satu bias. So arkitektur ini kita boleh tulis sebagai 8 sebab kita ada 8 and then kita ada 6 neuron and then kita ada satu output layer. Nah, ini maksudnya apa? Kita ada 8 neuron dalam first input layer dan dalam first hidden layer kita ada 6 neuron dan untuk output layer kita ada satu neuron. Okay. So kita tulis sebagai arkitektur lah 8 dash 6 dash 1 So ini kita namakan sebagai ANN architecture untuk sistem kita yeah. ANN ni apa? Artificial Neural Network eh yeah. So kalau saya tanya tentang architecture Maksudnya bilangan nodes Ataupun bilangan neuron dalam input layer tu berapa? Ada 8 Bilangan neuron dalam input layer pertama tu ada berapa? Ada 6 Dan ada berapa neuron dalam output layer kita? Ada 1 Okey, eh, setakat ni boleh tak? Sebelum saya jelaskan lagi, lebih detail. Ada soalan tak? Uh, tuan, ada satu. Yeah. Macam tadi, kalau kita tengok yang uh, slide 2 tuan tadi tu. Ya, slide 2. Eh. Yang ini Ah. Ha. Okey. Okey, uh, daripada retrieve concrete data tu, pergi ke set role daripada tu. Daripada concrete data, okey. Pergi set role tu. Okay. Macam uh, data tuan semua numerikal. Mm -hmm. Macam data saya, saya lihat ada numerikal dan juga uh, apa tu nominal. Betul. Jadi yang tadi tuan ajar untuk saya convert uh, nominal kepada uh, numerikal. Mm hmm. Saya kena buat sebelum set roll ke ataupun. You kena buat sebelum. Sebelum set roll lah. Sebelum set roll supaya kita dah ubah dia terus menjadi numerikal lah. Lepas tu baru kita set roll. Okey, okey, ok baik okay, baik okey boleh eh kita masuk dah okey okay. okay, sama-sama okey kembali balik pada ini ah ha, ini yang kita namakan sebagai ann eh dan architecture dia untuk ini adalah tadi 861 mana tadi eh di mana nak baca ini adalah the first enam apa yang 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 apa apa bulat-bulat warna kuning ni in input layer you input layer you ada lapan eh? kenapa ada lapan kali perasan tadi dalam UP data tadi mana tadi eh? kalau tengok data ni ini ada 8 tadi kan kali perasan dikit kita ada 9 kan satunya tadi special yang 8 lagi jadi you punya regular sebab itu ada 8 cuma yang akhir sekali ni warna ni pun tengok nampak beza eh? tak sama warna kuning inilah bias eh? dan dia punya otak otak dia cuma ada satu saja ini layer dan di dalamnya ada 6 neuron ada satu bias dan ada satu node untuk nak represent you punya compression strength. That's why ada satu. Okay. So kalau katalah saya nak ubah ni, boleh. Saya boleh ubah ya. Eh. Saya boleh ubah architecture dia macam mana. Saya boleh ubah architecture dengan klik neural network. You nampak sini saya boleh klik neural net. Nampak ni? Ni saya boleh klik eh. Nampak ni? Saya boleh klik. Bila klik dia akan jadi warna orange eh. Saya klik kat neural net. Ini kalau saya tarik ni, di sini you boleh specify you punya hidden layer tu macam mana. Yang tadi kalau you tengok gambar yang yang tadi ni, you ada satu hidden layer ada enam neuron. So ini secara defaultnya begini. Ada satu hidden layer ada enam neuron. Tapi kalau kata saya nak buat hidden layer ni ada dua neuron boleh. Saya boleh buat dengan kita klik hidden layers dan kita bagi nama ni katalah hidden layer 1 And then ada dua neuron. Boleh. Okay. So kalau kata saya apply. And then saya run. You boleh nampak sekarang dia jadi lain gambar dia. Okay. Kalau tak percaya cuba kita copy ni dan kita compare. Dengan gambar yang, yang tadi ni. Okay. Saya akan buat new slide. Okay. So you boleh nampak. Uh, on the first hidden layer. On the first hidden layer lah. On the first input layer dia sama. Ada lapan neuron tetapi on the first hidden layer, you cuma ada dua neuron saja berbeza dengan yang tadi ada enam ni ada enam sebab ini adalah default default by default akan ada satu hidden layer dan enam neuron tapi kita boleh customize kalau kita mau katakan ada satu hidden layer ada dua neuron boleh kita boleh buat begitu eh? dan dia punya architecture sini adalah 8 2 1 eh lapan sebab ada 8 ni 2 sebab ada 2 ni 1 sebab ada 1 situ eh ini adalah dia punya ANN architecture okay, contoh kalau saya nak buat yang lebih uh, lainlah sikit eh katalah saya nak buat contohnya ada dua hidden layer saya nak buat ada dua hidden layer. So, saya kena klik dekat bahagian neural net ni. Under hidden layer, saya akan klik edit. So, saya akan tambah add entry. Letaklah hidden layer yang kedua. Boleh? So, kata saya nak ubah ni daripada dua jadi tiga. Yang ini katalah saya nak saya jadi lima. Okay. So, if I click apply and if I run it, you get a different story. Okay, you boleh nampak input layer masih sama tapi sekarang you ada dua hidden layer. The first hidden layer adalah tiga neuron. The second layer you dapat lima neuron. So maksudnya you boleh customize dia punya architecture mengikut apa yang you mau. Eh? Okay. So kalau saya paste kat sini, boleh nampak eh. Ha Boleh nampak macam ni pula. Ah, uh, yang ni masih lagi sama. Yang ni memang tak boleh ubahlah. Ada lapan. Kita ada first hidden layer yang mana ada tiga. Second hidden layer, you have five. And the output layer memang satulah. So the architecture will be eight, three, five, one. Yang mana yang depan ni lah input, yang belakang ni mesti output. Yang tengah-tengah ni adalah hidden layer. Confirm. So ini hidden layer pertama ini ide layer kedua eh dan nombor-nombor inilah kita namakan sebagai ANN architecture so mungkin anda bertanya kenapa nak kena customize ni okey kena faham sebab saya dah beritahu minggu lepas kita kena buat try and error until the performance of prediction will be good sebab maybe kalau you buat dengan cara default dia punya accuracy of prediction is not so good So kita kena ubah. Maybe you ubah yang begini, kita check pula dia punya accuracy. Maybe tak bagus juga. So saya ubah lagi menjadi ini. Maybe pada masa ini dia bagus. So that's why kita kena customize dia punya hidden layer and also the number of neuron lah. So input dengan output tu kita tak boleh kacau lah. Dia memang default. Sebab dia ikut berapa bilangan data kita. Eh? Hidden layer dengan number of neuron ni kita boleh main-main. Okay, macam mana kita nak tahu kita punya output tadi tu good atau tak bagus? Okay. Kita boleh take, kita boleh run eh. And then see kita punya result dekat improve neural net eh. Sorry, result history. Dekat mana eh. Sekejap eh. Sekejap ada satu benda yang saya terlupa nak letak sini. Hmm. Okay. So kita ambil yang lab ini. So untuk nak tengok sama ada kita punya bagus atau tak bagus, kita kena keluarkan satu operator yang namakan sebagai performance. Performance. Okay? And the performance kita ada banyak performance sebenarnya. Ah ha, ini mengikut data lah. Tapi sebabkan data you mesti convert kepada number. So all of the performance kita akan gunakan regression. Ada juga performance yang boleh buat classification. So yang ni kita tak cover lah. So kalau siapa-siapa nak cover, buat prediction contoh tentang classification, contohnya kadang-kadang you nak classify uh, variable, -variable yang kuantitatif eh. Contohnya uh, tentang kebarangkalian berlakunya accident. So you nak tahu ada accident ke atau, ataupun tidak accident. So itu classification. Eh, ha, kita boleh gunakan ini. Cuma untuk data ni kita gunakan regression. So I will drag and drop this kita letak dekat situ. Okey, cuba nak menyusun ni kita kena hati-hati sikit eh, sebab nak menyusun ni sekejap eh, saya kena tarik ni. Yang ni saya kena kecilkan. Okey, kita nak tarik ni kita letak Ops. kita letak somewhere ya. Okey, yang ni anak panah ni saya padam dulu. Okey. So, apa yang kita nak sambungkan ke sini adalah daripada apply ni, oh sorry, daripada apply ni, daripada dia punya label ni kita akan sambung kepada label untuk performance so nampak eh benda warna merah tadi telah hilang maksudnya error tu dah tak ada dah and then model yang kita dapat daripada apply ni kita akan hantar dia kepada results so ini kita kena tarik tolak lah ni kita hantar kepada results so nampaknya eh, dia nampak berkecamuk sikit eh uh, jadi kita kena susun sikit and then apa lagi kita boleh buat saya rasa tak ada apa-apa lagi dah insyaAllah. So sekarang ni kita letak performance punya apa ni operator sebab kita nak mengukur apa for, berapa bagus performance model kita. So untuk nak mengukur performance ni kita kena klik dekat performance. nampak ni saya boleh klik kan. Bila kita klik dekat performance dia akan jadi warna orange. And then dekat parameter ni kita boleh pilih performance metric apa yang kita nak pakai so biasanya untuk uh, nombor numeric i will choose root mean square error absolute error relative error pun boleh dan satu lagi ialah square error Okay apa masuk-masuk tentang error ni you boleh tengok dalam satu nota saya yang bernama errors in machine learning okey apa benda errors ni pula eh errors ni adalah sebenarnya satu per, satu cara pengukuran sama ada model you tu boleh predict bagus ke atau tak bagus. So macam mana dia nak ukur, dia ada formula lah. Kena, kena tengok dalam dalam internet ada banyak formula about this error. Contohnya tentang mean absolute error. So ada tak mean absolute error dalam ni? Cuba tengok ada mean absolute error tak? Mean absolute error. Lah. Dia tak ada kat sini eh. Dia cuma ada kat sini ada uh, absolute error saja. Okey tak apa. Mana tadi? Mana ha, ni? So kalau kita tengok definition of mean uh, Absolute error eh Absolute error maksud yang ni eh. Mana ni? Kalau tengok dalam nota ni So kalau kata saya buang perkataan mean Absolute error Maksudnya dia tidak ada benda ni eh. So ini maksudnya absolute error A.E. So apa maksud ini eh absolute error sebenarnya adalah you tolakkan you punya nilai yang you dapat daripada eksperimen dengan nilai sebenar daripada data you eh ini adalah yang you uh, you dapat eh, yang you punya data sebenar dengan nilai yang you predict. So kalau katakan nilai yang you predict hampir sama dengan data sebenar, for sure nilai xi tolak x ni akan menghampiri sifar. Maksudnya apa kat situ? Maksudnya apa yang you predict dengan model itu hampir sama dengan data sebenar yang you cerap. Contohnya macam ni lah. Contohnya kalau kata saya run eh model ni. Kalau kata saya run dulu eh. Saya run. Harap ni tidak ada error. Okey. Anda boleh nampak. Oops sorry. sekejap eh. Saya nak tengok dia punya. Adakah satu benda yang saya tak ketik kat sini? Sebab dia tak keluar result untuk ni eh. Sekejap eh. Saya nak tengok ada satu perkara tertinggal ke tak? Performance. Okay. Mood sama kepada mood. Betul. Kemudian yang ini sampai pada ini, mood pergi kepada kita punya Oh, ada satu perkara lagi yang ini. Performance ni saya kena sambung pada Rizal. Baru keluar. Okay, botang. Okay. So, saya terlupa nak tick dekat performance punya apa ni, uh, operator ni. Dia punya result untuk performance kita kena keluarkan dengan okay. Eh? Jadi saya klik tadi dekat apply model, model pergi pada results. So kalau saya klik run, aa, baru kita dapat dia punya performance. Eh? Okay. So boleh nampak sini kalau saya klik dekat bahagian description ni, you boleh nampak root mean square error dia adalah 7.111. Maksudnya apa? Maksudnya secara puratanya, model ini perbezaan antara prediction dia dengan actual data adalah sebanyak 7.11. Maksudnya dia tidaklah berapa bagus sangat. Kalau nak dapat bagus, nilai ni kena hampir-hampir sifar. Maksud bila sifar ni maksudnya apa? Maksud nilai yang dia predict by ANN dengan nilai data yang sebenar daripada uh, measurement hampir sama. Eh, okay. contohnya macam mana tadi? Ah, ha, yang ni lah. So kalau kita tengok absolute error pun dia dapat 5.396. So tidaklah menghampiri sifar. Tapi menghampiri sifar lah. Cuma dia tak sifar. Relative error memang quite large. 18. Square error 50. So sepatutnya kena dapat hampir sifar. So that's why di sini yang kita kena buat trial and error tu. Eh, trial and error. Maksudnya berapa nilangan neural net ni dia punya hidden layer dengan dia punya neuron tu. So maybe saya boleh main-main kat sini lah. Katakan sini kata 6. Okay. Yang ni katakan 4. Nah, so kita kena play around with this. And we run it again. Dan kita tengok under description. Uh, maksud dia tak jadi lagi baik lah. Tadi rasanya 7 ni dah jadi 8. Ni, dia naik. Eh. Sepatutnya kita nak dikurang. Eh. Ni 6. Ni 20. Tadi 18. Sekarang jadi 20. So tadi mula-mula tadi rasanya 50. Sekarang dah jadi 77. So meaning that our model menggunakan trial and error uh, hidden layer 6 and hidden layer 4 tak sangat uh, bagus eh. katalah saya tak nak hidden layer yang kedua ni saya remove saya buat satu saja hidden layer let's say I put here to be 10 okay and we run it dia turun lah tadi dah 8 eh. sekarang dia jadi 6 ha, uh, ini dah jadi kurang daripada 18 tadi dari 16 so daripada 50 tadi rasa tadi 60 ni jadi 45 turun eh okay. so maybe kita boleh try lagi yang ini katakan saya buat 15 we run it again and see the description ada sedikit penurunan tapi tak banyak sangat eh okay. so maybe kita boleh cuba buat second hidden layer Bila layer yang kedua, katakan ini saya letak 10. Dia naik balik eh. So tak membantu sangat. Ni pun naik nampak eh. ni. Ni jadi 94 lagi naik eh. Ha, ini yang kita kena cuba ni. Kita kena try and error ni. Ya. Okay. Katakan yang ini 6. Katakan yang ini 6. So ini dapat 8, ini pun hmm, tu tak bagus eh. So kita kenalah cuba benda ini berulang kali. So maybe kita maintain ini 15, ini let's say to be 4. Hmm, tak sangat tak sangat membantu sebab dia makin lagi naik eh. Sepatutnya kita nak dia kurang lagi daripada sebelum ni dan kalau boleh menghampiri sifar. Kalau boleh. Sebab so, bila menghampiri sifar maksudnya kita dapat model yang terbaik So katakan ni saya letak 20. Yang ni katakan saya letak 6. Tak sangat membantu. Hmm, okay kita letak satu saja ni. Saya remove this entry. Apply. Dia turun. Turun sedikit. Turun sedikit. Sedikit turun lah. So you you kena play around with this eh cuma saya benarkan hidden layer sampai tiga je lah. Maksud hidden layer ni boleh buat sampai tiga. Jangan lebih dari tiga lah sebab bila lebih dari tiga dia tak efficient dah. Eh dia boleh buat sampai tiga. Okay katakan kita try kita run. So kalau nak tengok dia punya architecture you boleh tengok sini. Nampak ni? Eh? Ada tiga hidden layer. Eh? Hidden layer pertama. Hidden layer kedua, hidden layer ketiga. Okay. Eh? And then you boleh tengok dia punya performance. Ah, Jadi lagi teruk lagi. Square error ni dah ratus-ratus dah. Eh, maksudnya tiga hidden layer tu tak membantu. So ini yang kita kena buat ni. Eh, Yang ni yang you kena cuba ni. Berapa hidden layer nak kena pakai. Berapa dia punya neuron nak pakai. Katakan dekat set 32 macam mana. Cuba tengok apa jadi. Hmm, tak sangat ni. Eh. Kalau kita letak 4. Ada sikit penurunan tapi tak ketara sangat. So this is what you do have to do try and error. Supaya dia dapat nilai tu hampir-hampir sifar. So maksudnya kalau dia dapat yang ini dapat satu ke, eh, macam ni. Dia dapat satu, dia dapat dua you dapat lima, you dapat empat, ha, itu okey. Sebab dia dah mengambil prinsipa. Sebab tak mungkin kita boleh dapat model yang perfect dapat zero lah. Tak mungkin. Sebab kalau kita dapat paling hampir dengan SIPA, that the model is much more better untuk buat prediction. Eh, better untuk buat prediction. So, so yang ni saya dah menjawab untuk soalan mana tadi? Kali tengok. Dekat mana? Dekat Simon tadi. ni. After splitting ni. Okay. You dah bagikan kepada X percent and Y training. Show the proposed artificial neural network. The screenshot must include details of the regular attribute, special attribute and the number of hidden layer. Dan di sini kita tak buat lagi cross validation. Ni kita tak buat cross validation. Sekejap lagi kita akan buat cross validation and then kita juga buat show the performance matrix yang tadi saya kata tadi ada apa ada mana ni mana perform metric ada root mean square absolute error relative error square error eh so kalau saya run yang ini yang saya nak you copy lah eh you copy you boleh screenshot and then you boleh paste lah sebab yang tu yang kita nak dalam ni screenshot of the performance metric and its value eh so kalau dekat sini you nampak perform metric dia apa dengan nilai-nilai kat sini lah. And then you kena komen lah apa benda yang ni the result must be commented on. So comment lah sama ada result dia tu okey ke tak okey ke. And then you propose uh, architecture yang lama-lama dia punya dia punya performance itu menghampiri sifar. And then you comment. Eh? So biasa why benda ni dapat makan banyak sebab ada banyak try and error you kena buat lah. Eh? Okey tak setakat ni? Boleh, boleh, boleh follow tak? Ada, ada masalah tak setakat ni? Ada juga cara you nak test ni nak you nak uh, perbaiki you, apa dia punya error tu you boleh main juga dengan ni training cycle. Tadi saya klik dekat hidden layer kan. So kalau kata hidden layer pun tak dapat membantu you dah cuba banyak kali you boleh main dengan training cycle. Training cycle ni apa? Berapa banyak looping yang dia nak kena buat supaya boleh dapat jawapannya mengambil sifar. Lagi banyak nilai ini, lagi lama komputer you kena bekerja keras. Kadang-kadang eh, boleh jadi hang. Eh, boleh jadi kadang-kadang uh, makan masa berjam. Ada kali makan hari. Eh, kalau nombor ni terlalu besar. So let's say kalau saya test 200 tadi, you dapat error tadi berapa? You dapat error dalam 6, 5, 17 kan? So kalau kata saya ubah ni menjadi katakan 600. Okay. And then we try to run it. So ada penurunan dekat square error lah. Tadi rasanya dalam 40 lebih eh. Sekarang ada 39 eh. And so you boleh cubalah yang ni. So maybe kita boleh banyakkan lagi training ni. Eh. Katakan 800. Ha, dia naik balik. Tadi 38, dah 40 eh. Yang ni masih lagi sama. 6, 5, 6 ni masih sama je. Eh. So kalau itu pun tak boleh bantu, kita boleh cuba dengan learning rate. Eh. Learning rate ni nilai terletak antara kosong sampai satu. Bila nilai tu kosong, maksudnya sistem tak belajar apa pun dari data. Kalau kosong. Kalau satu, sistem akan belajar secara cepat. Jadi untuk nak dapat sistem yang optimum, you kena buat sistem tu belajar secara perlahan-lahan. So that's why nilai-nilai yang kecil. So katalah saya buat ni 0.01 lagi kecil lagi. Lagi perlahan cara dia belajar. Eh? So kenapa saya panggil dia belajar? Sebab sistem akan belajar dengan training. So bila dia belajar daripada data dia akan dapat hidden information. Eh? Dia belajar. So itu kalau saya klik ni cuba tengok eh. Dia akan lebih lambat sedikit dan hmm, tak sangat membantulah. Ini makin lama makin teruk eh. Dia sepatutnya kalau boleh kurang lagi daripada 58 tadi. Dia dah naik. Ah, ha, yang inilah nilai-nilai yang you kena cuba set berapa. Eh? ah ha, inilah memang kerja you lah. So that's why markah dia pun besar. 20 markah kat sini. So dapatkan nilai yang paling kecil lah yang boleh lah. Eh, kalau tak dapat sifar pun tak apa. Yang penting you buat beberapa uh, cubaan dan nampak dia ada improvement lah. Eh? Okey lah. Boleh tak lah ni? Setakat ni? Ada apa-apa soalan? Sebelum saya teruskan kepada step yang seterusnya iaitu uh, ada cross validation. Mana cross validation tadi? Iaitu soalan yang akhir ni lah. Cross validation. Okey apa maksud cross validation ni? Okey, ingat eh. Sebelum ni kita buat tanpa menggunakan cross validation. Apa maksud tanpa cross validation? Maksudnya performance matrix yang you buat tadi tu, yang you kira tadi tu, yang saya kata kena buat berkali-kali sampai dapat kurang uh, hampir sifar. Oh. Performance matrix eh, bukan index eh. You cuma run dia sekali saja. Runs once and then you take average performance. So what is the meaning of this? You take only performance average by once. Maksudnya macam ni. Okay, kalau masih ingat lagi data tadi kita pecah kepada dua. Kita split kepada training and testing. So data yang kita gunakan training ni dia cuma kira sekali saja. One saja. And then dia akan report performance matrix. Yang you dah tengok tadi. Maksudnya macam lah, maksudnya macam anak kita. Okey. Kita bayangkan pada anak kita. So kita uh, dia meng, dia akan mengambil mengambil peperiksaan sekali saja. And then dia score. So adakah anak kita tu memang terjamin memang boleh skor setiap kali dia ambil exam so, sudah sudah semestinya tidak tentu eh, sebab soalan boleh jadi berbeza-beza so serupa juga dengan ini adakah dengan sekali saja kita buat test betul ke model kita yang dapat tu yang terbaik so that's why kita ada satu lagi idea why not kita jalankan uh, training ni kepada beberapa data sets lain lagi yang kita namakan sebagai full sampul bukan sampul raya eh full maksud training data ni kita akan pecahkan lagi kepada beberapa sampul supaya katalah kita ada empat sampul data full number 1 katakan F1 full number 2 F2 full number 3 full number 4 katakan ada empat sampul eh so katakan untuk full number 1 dia dapat satu performance Katakan untuk full number one, dia dapat performa dia seratus peratus. Contohlah eh. Katakan anak kita masuk exam dapat seratus peratus. Kemudian anak kita tu masuk pula exam yang kedua, F2. Dia punya performa dia dapat 98%. The same data kita akan lalukan kepada full yang ketiga. Katakanlah dia dapat 80%. Dan katakan kita ada full yang keempat, the same data masuk pada form 4, katalah performa dia dapat 70%. Jadi, untuk dapatkan performa yang uh, yang yang lebih baik, kita akan ambil purata ke semua full ni. Eh, okay. maksudnya kita akan buat 100, campur 98, campur 80, campur 70, bagi 4. Dan nilai ini merupakan dia punya performance terbaik kepada model itu. Ha, so maksudnya kalau kita ada cross validation, kita akan dapat performance metric yang lebih reliable lah. Yang kita boleh percayalah. Sebab data kita tu telah lalui pelbagai full. Eh, maksud pelbagai ujian sebelum kita kata data tu memang bagus. Eh, berbeza kalau tanpa cross validation. You buat sekali saja and then you report performance dia sekian. Eh, macam tadi kan kita ada performance, kita ada empat jenis kan macam yang tadi ni kalau kita run ada empat yang ni ada empat ni kan ada root mean square absolute error relative error square error dia dapat nilai 6.3 ni 5 5 16 40 ni dia run sekali saja maksud data tu katakan ada 70% ada 35 data dia run 35 data tu sekali saja so why not kita guna satu lagi approach Data yang 70% tu kita bagikan kepada beberapa sampul. Katakan ada 4 sampul, kan? Katakan data tu kita ada, kita lukis kejn eh, baru you nampak. Okey, kata tadi kita ada split. Kita ada 100 data. Okey, ini kita pergi pada training. Katalah saya nak bagikan dia kepada 70%. Maksudnya ada 70 data akan masuk training. Untuk testing kita akan ada 30. So bila kita gunakan apa tu cross validation, saya akan bagikan lagi 70 ni kepada sampul-sampul yang saya nak. Katalah saya nak bagikan kepada 7 sampul. 1 2 3 4 5 enam tujuh. Ada tujuh sampul eh. Fold number one, fold number two, fold number three, fold number four, number five, number six, number seven. Ha nah, ini tak adalah anda pandang ni. So bila tujuh puluh data nak bagi pada tujuh sampul maksudnya setiap sampul akan dapat tujuh data. So F1 ni akan ada tujuh data. F2 akan ada tujuh data. F3 akan ada tujuh data. F4, 7. F5, 7. F6 also 7. F7 akan ada 7. So dengan menggunakan sampul yang pertama ini, dia akan create model, dia akan test dia punya performance. Kan tadi kita ada empat kan? So dia akan dapatlah performance pertama sekian banyak, performance kedua sekian banyak, performance ketiga sekian banyak, performance keempat sekian banyak untuk full pertama. Similarly, the same process will be repeated untuk fold yang kedua, fold ketiga, fold keempat, fold kelima, enam, tujuh. Jadi masing-masing fold tu akan ada nilai performance metric masing-masing. So untuk mendapatkan performance metric yang uh, reliable, kita akan ambil semua fold itu kita bagikan dengan bilangan fold. Jadi maksudnya performance kita tu lebih kita percayalah berbanding dengan kita jalankan uh, data tu sekali saja kemudian kita trust. So, so you boleh faham tak tentang tu? Macam macam dalam apa? Macam dalam statistik lah kalau you buat apa? Kalau you buat sampling kan. Kalau sampling di kilang tu ataupun sampel di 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 tapak tu katakan you ada concrete kan. You kerja dekat site. You uji sekali saja kemudian you trust. Banyak bezanya kalau you uji cube tu 5, 6 kali kemudian you ambil average and then you report that average that will be much more trusted sama macam ni juga kita menggunakan konsep full untuk mengira performance purata supaya kita lebih percaya pada performance model itu berbanding kalau kita ambil sekali saja sampel. Okey, boleh faham tak? Setakat ini yang saya terang tentang cross-validation tu Ada apa-apa soalan tak? Bila, bila. Boleh eh Okay so macam mana kita nak buat benda ni dalam uh, Rapid miner Ini yang penting sebenarnya So kita faham teori Okay bila nak buat cross-validation dalam rapid miner Senang saja. Ke kita kena buang Tiga operator ni dulu Iaitu neural net Kita buang So nak buang senangnya you click ni and press press delete button dia akan hilang. Apply model ni pun kita delete. Performance ni pun kita delete. Dan anak panah ni pun kita delete. Okay. So itu yang you kena buat. So apa yang kena kena buat selepas ni pula. Then you kena type perkataan cross validation di sini. memang akan keluar lah. Ha, ni, nampak ni. Okay. And then you akan drag, letak dekat sini. And then tolong sambungkan you punya partition from split ni. Eh. Masuk kepada example. Nampak tadi? Jadi warna merah ni kan? Masa ada error. Bila you sambung, the error telah hilang. Okay, apa yang you kena buat lepas ni? Yang you kena buat lepas ni adalah you kena double click this cross validation. Eh, double click. You akan masuk kepada satu screen proses macam ni. Nampak ni ada perkataan proses Eh? Where the process now is divided into training. You nampak apa ni. Kotak sebelah kiri ni. Training punya face. And then ada satu. Macam ada satu dinding kat tengah-tengah ni. And then ada satu ruang bilik ni. Namanya testing punya face. So dia macam kita buat tadi lah. Split tu kita nak pecah pada training punya bahagian. Dengan testing punya bahagian. Eh, so kalau saya klik proses balik kita akan keluar. Nampak kita akan keluar. Okay, kita akan keluar. Eh. Nampak? Nampak, Nampak split tadi kan kita masuk kepada cross validation. So bila double click dia akan masuk ke dalam testing phase dengan training phase. So di sini kita akan panggil semula balik kita punya neural net. Dan kita akan letak di dalam test training punya phase. So sambungkan button training daripada cross validation tu pergi kepada training button untuk neural net. Nampak error dia hilang. Eh? Tadi ada warna merah. Sekarang dah hilang. And then model yang dihasilkan oleh neural net tu setelah you, are, you pass that data kita kena hantar dia kepada model punya notes untuk ke pergi kepada testing. Okay. Dan di sini saya kena panggil uh, apply model sebab kita nak masukkan kepada kita punya apa ni kita punya testing data so saya kena panggil apply model punya operator okay. so the the model that you get from neural net mesti kita pass kepada button model untuk apply model and testing data nampak ni ada test eh? TS maksud test Test data kita akan masuk kepada unlabel. Unlabel ni maksud apa? Unlabel ni adalah you punya regular attributes. Kalau dia label, dia adalah uh, special attributes. Eh? Okay. Dan nak ukur you punya apa benda ni? You nak ukur you punya performance, saya terpaksa panggil balik you punya performance je. Performance. Itu mana je performance? R-M-A-N-C-E eh. Okey, dan kita panggil performance untuk regression. Regression. Sebab performance, performance ada banyak. Okey. And then, you punya label data. Iaitu sambung kepada label data untuk performance. Okey. And you punya results data. You punya results data dalam performance ini. You punya performance data dekat performance ini. You kena sambung kepada performance dia tau. Nampak eh? Performance eh? jangan sama pada test. Eh? Sama kepada performance. Dan performance ni saya kita tukarkan dia kepada you boleh klik ni. Eh? You boleh rename dia kalau you nak. Eh? You boleh rename. Saya tukar ni kepada training performance. Eh. Sebab performance you dapat lah, training. Eh. Bukannya testing. Training performance. You boleh tukar nama dia. Eh? Performance. Okey, so maksudnya kita dah lengkap kat sini. And then kita keluar dengan klik process. Nampak kita keluar. And then kita akan sambungkan you punya uh, model ni. Kepada button apply model. So saya kena panggil balik apply model. And then you find apply model tarik kat sini, letak di bawah sebab tempat pun dah tak cukup. So you punya model from cross validation, you dah pada training tadi, you must transfer it to model punya button dekat apply model. So tarik sini sikit bagi dia ada nampak. Okay. And then uh, panggil juga button performance. Eh. You punya operator performance. Sebab so, you nak ukur performance untuk you punya testing. So performance be also regression kita letak dekat sini lah. Senang sikit. Okay, so from apply model, you punya label, you kena sambungkan kepada label performance. Okay, and then you punya apply model, you punya model yang you dapat daripada testing ni, you akan hantar dia kepada results. Nampak? So, saya tarik ni bagi dia nak menyusun ni kena ni Kena hati eh. Okay, and then you punya split data tadi ingat kita kena hantar kepada you punya testing. So partition untuk ni kena sambung kepada unlabel. Nampak merah tu dah hilang. Eh? Okay, and then apa lagi yang tinggal? Performance daripada you punya cross validation ni saya akan hantar kepada results. So nampak berkecamuk sikit eh. So kita boleh right click, right click. You pergi pada process layout kita boleh arrange operator lah supaya lebih elok sikit punya susunan eh. Ataupun kalau you nak buat dia fit pun boleh, fit size pun boleh. Ha, yang ni yang you kena tengok perlahan-lahan ni, especially anak panah tu. Dan dia kena faham anak panah tu kenapa sambung tu, ada ada sebab dia. Okay, so kalau saya run ni, uh, sebelum kita run ni, kita klik pada cross validation. Klik cross validation. And then neural net ni kita boleh kita boleh specify berapa hidden layer kita nak. Eh? So, let's say saya gunakan nama hidden layer. Okay. And then katalah saya letak dua hidden layer dulu. Okay. So, kita keluar daripada proses by clicking this process. Okay. And then performance ni saya lupa tadi. Saya nak kena letak ni sebagai testing performance. Eh. performance salah performance okey so under cross validation tadi kalau saya klik eh kita boleh set dia punya parameter nak berapa fold yang kita nak eh sebab cross validation bergantung kepada berapa fold yang kita nak so ikut pada soalan lah kalau soalan tu kata 5 fold letaklah 5 fold kalau kata 10 fold 10 fold lah so kata saya letak 5 fold okey 5 fold saya setkan begitu and then saya akan run Okay. And then you can see that. Oh, saya punya performance metric saya letak satu eh. Sepatutnya saya kena letak banyak sikit lah eh. Performance metric tadi letak kat mana? Dekat sini. Saya kena pilih banyak sikit lah. Ada empat tadi kan? Kan? Okay. So, untuk cross validation pun, performance pun saya kena pilih empat jugalah. Biar yeah, sama banyak lah eh. Empat dekat dalam you punya cross validation. Empat juga untuk dalam you punya testing. Saya pilih benda sama. So kalau saya run. So you akan dapat empat lah. Okay. So you akan nampak kat sini training performance. Training performance you nampaknya uh, taklah bagus sangat. Especially dekat relative error dengan square error. Eh, tapi root mean square error dapat enam dekat tujuh lah. Ini dapat lima 18.93 tujuh enam. Lapan belas sembilan tiga dengan empat sembilan. So nilai-nilai you dapat ni lah berdasarkan nilai 10 fold tadi, eh, 5 fold tadi. Maksudnya setelah you averagekan 5 kali fold, you akan dapat nilai yang lebih boleh dipercayai lah iaitu 6.95. Eh So kalau you tak berapa puas hati dengan ini, you boleh ubah you punya uh, neural net by clicking you punya cross validation dua kali and then you akan boleh ubah sini berapa berapa banyak hidden layer you nak pakai eh so kalau klik kat hidden layer ni so katakan saya nak tambah lagi hidden layer ataupun sebelum ditambah ni you cuba main main dengan hidden layer ni dulu katakan ini jadi jadi 10 so bila you letak lagi banyak hidden layer lagi lambat sikit uh, you punya network nak run eh bergantung pada sistem ni lah so kalau saya run ah diturun sikit tadi 6.99 sekarang 6.75 yang ni pun ada turun ni sikit saya tak pasti ni berapa tadi eh, tapi you kena jot down eh supaya kalau you jot down pada sekeping kertas you jot down untuk uh, architecture yang macam ini kan yang macam ni berapa result dia you kena catatlah eh baru you tahu sama ada benda tu ada improvement atau tidak eh ah, so kalau you tak puas hati you boleh tambah lagi so katakan 10 tak cukup katakan 15. Okay, 15. So, saya keluar daripada proses. Oh, sorry. Keluar daripada proses and I will run it. Ah, ha, dia lambat sedikit. So, maybe ada sedikit penurunan. Tadi 6.5 something. Ni 6.51. Okay, tapi tak banyak sangat beza dekat square error tu ni. Okay, so you boleh play around lah dengan you punya neural net ee uh, katakan ini seletak ini katakan 20 oh sorry banyak agak, eh 20 run dia naik balik tadi 5.something eh dia dah 6 so masih 20 tu tak boleh dia naik balik eh so dia dah jadi overfitting eh dia dah overfit so 15 tak boleh so maksudnya kita boleh play around dengan ni kata tadi 15 okey, 20 tak okey so maybe letak 17 17 pun 6.5 okey tak okey so kita boleh letak, kita letak 16 so 15 setakat ini okey lah buat masa ni. So, saya ubah balik pada 15. And then, saya cuba tambah new hidden uh, layer. So, maybe I will start with 2. Okay. So, if I run. So, kalau tengok dia punya architecture, you boleh tengok eh. Nampak ni. Eh? Uh, this is our first ah uh, input layer. Kita ada hidden layer pertama, kita ada hidden layer kedua. Eh. Hidden layer pertama, you ada 15 tadi. Eh? Ini layer kedua ada dua neuron. Okay. So maksudnya nak baca ni adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. lapan, sengkang 15 sengkang 2 sengkang 1. That is architecture. So macam ni dia punya results untuk training performance. You boleh klik dekat sini terus. Nampaknya tidak sangat bagus sebab tadi dia 6 ni dah jadi 9 ni. Eh. Yang ni pun naik mencanak dari 82. Eh. So kita kena cuba lagi. Ini maybe naik. Ataupun kita naikkan ni jadi 5. Let's see. Cuba tengok apa kesan dia. Ha, nampak dia dah kira sikit lama. Eh? Makin besar makin lama. Diturun turun sikit lah tadi. Tadi 9. Sekarang 8.9. Okay. Kita try lagi. So let's see this one to be 7. Okay. Hmm, taklah bagus sangat eh. Okey, tak okey. So, kita play around lagi. So, maybe kita turunkan ini jadi 10. Ini jadi 5. Lebih kurang sama je. So, ini let's say saya letak 15 tadi. Yang ni saya buat jadi 3. Okay, kalau tak boleh juga, maybe kena buat third neuron. Eh, third neuron, third hidden layer. So ni kalau kita nak nampak ni, kita buat ni hidden layer number one, hidden layer number two, hidden layer number three. Okay. So kalau saya run, you boleh tengok dia punya network macam mana. Kita tengok dekat network. Ini eh, nampak ada tiga eh. Okay, and then dia punya performance makin lagi teruk 13, jauh lagi daripada kosong, naik lagi. Ha, inilah yang you kena cuba. Eh. You kena cuba, se sebab itulah markah dia pun 30 nampak ni. Banyak markah dia. Sebab you nak kena cuba, nak dapat sampai nilai tu paling kecil lah yang, yang you boleh buat. So masa you nak report tu, you kena ada screenshot lah tunjukkan daripada first you punya trial Kena dia punya performance metric macam mana. Second trial, third trial, fourth trial and so on lah. ya eh. So pada semester lepas saya ada lagi satu soalan ni. So saya rasa kebanyakan pelajar dekat sini dia pun dah dah macam tak ada masa sangat nak selesailah. lah. Eh. So dia saya tarik lah soalan yang akhir ni sebab yang yang terakhir ni lagi banyak kerja lah. Uh, walaupun lima markah tapi kerja dia banyak. So dia saya tarik supaya you buat dua ni pun dah banyak kerja dah sebenarnya nak buat. Eh. Sebab you nak buat try and error tu. You kena bermain dengan try and error. Okay. So itu saja yang saya nak tunjukkan hari ni. Ya, eh, cumanya you kena faham sekarang data you. Cuba tengok data masing-masing, eh. cuba tengok data masing-masing saya dah bagi dalam you future. Cuba check data you boleh access tak? Sebab saya takut ada data yang dah kena remove kan? by by user dia dah remove. So saya nak minta setiap pelajar cuba open data ni. Uh, tengok data dia boleh tak ada dan download data dia. Boleh tak you tengok di data, data tu. Kalau ada data yang memang you download tak ada data, tolong bagi saya. Dan kalau boleh saya nak you cuba dalam masa satu jam setengah ni untuk buat sama-sama dengan saya. So masa you buat ni masa ada masalah, saya ada di depan ni you boleh tanya kat sini. Jadi masa you dah buat sebahagian ni lah. Tak adalah kata you buat daripada, daripada mula kan. Boleh tak cuba sekarang? So saya harap sekarang you cuba boleh buka dan cuba ikut step yang saya buat tadi. Uh, especially untuk dapatkan data tu masuk dalam sistem, kena buat subfolder eh. Subfolder tadi kita ada dua tadi kan. Kita ada dua subfolder iaitu data dengan proses. Uh, cuma untuk yang proses tu saya tak save eh. Saya saya tak guna pun folder tu sebenarnya boleh digunakan tapi tak apalah. Okay. And then you kena tengok yang mana satu yang uh, Label yang mana satu menjadi special attributes, label yang mana menjadi uh, regular attributes, okay, and after that you kena uh, gunakan apa set rules. Okay kepada siapa-siapa yang dapat data berbentuk uh, classification, you boleh gunakan apa tadi yang saya katakan sebagai uh, yang numeric eh. you type numeric ni ada nominal to numerical. Okay Ada juga numerical to binomial eh. So, kalau dia dapat data-data dalam bentuk yang bukan angka, dia boleh jadi binomial, dia boleh jadi polinomial eh. So, apa beza dia? Maybe ada yang tak ingat apa itu binomial dengan polinomial. Saya akan terang balik. Saya takut ada yang dapat data macam tu. Oh, binomial eh. Binomial dengan polinomial. Ini adalah data-data yang bukan berbentuk angka yang mungkin anda dapat. Bila nampak perkataan baik maksudnya data tu ada dua kelas saja. Okey, contoh dua kelas saja eh, dia ada dua saja kelas. Tapi bila ada nampak perkataan polinomial ni, masih dia boleh lebih daripada dua kelas. Contoh data dua kelas, saya rasa you pun tahu. Contohnya macam pasangan lelaki, mesti ada perempuan. So, kemungkinan dia cuma ada dua je. Lelaki atau perempuan. Kalau ada siang, mesti ada malam. Dua saja. Dia tak ada lebih dari dua. Eh? Kalau ada hitam, ada putih. So, boleh nampak data-data ni bukan data nombor. Tapi dia bentuk kelas. Jadi, kalau anda dapat data macam ni, you kena convert dia menjadi numeric data. Eh, poly pula, contoh macam bilangan color, pelangi. Kita ada tujuh kan? Ha, sebab dia lebih pada dua kelas, itu adalah polinominal. Apa lagi? Contoh, -contoh kelas. Contoh macam, uh, apa ni? Macam, apa ya? Eh? Uh, Buah-buahan. Ha, Buah-buahan kita ada banyak. Ada buah manggis, buah durian, buah buah itu, buah ini. So, dia lebih dari dua. So, itulah polinomial. Dia tidak ada nombor. Jadi, kalau anda dapat buy dengan poli, kena convert dia menjadi numerical. So, saya sarankan seperti yang kau kawan cakap tadi, convert benda ini sebelum you buat set rule. Supaya senang nanti you dah manage benda tu awal-awal. Set rules set rule dibuat selepas you tukar dia menjadi numerical eh. so you boleh gunakan contohnya macam nominal to numerical nampak ni eh. nominal to numerical kalau you nak convert data macam tu lah so bila you dah buat benda ni data tu dah tentu dia akan convert automatic so you tak payah susah hatilah tentang data tu uh, tak convert tidak memang dia akan convert automatic dan tengok juga eh, kalau data-data yang -data you dapat daripada yang cakap tadi ada data yang missing ada data yang missing dan juga ada kadang-kadang label dia tu label pelik eh. contohnya macam macam data kita yang ni mana tadi yang saya buat data kita kalau kita tengok yang saya guna tadi data untuk konkret eh. mana tadi API and then ni yang ni and then dia punya CBM assignment data oh sorry bukan yang ni kita tengok yang ini so ada setengah pelajar juga dia dapat yang the header dia ni kadang-kadang dapat ada error kan? sebab kadang dia ada simbol-simbol pelik kan? contohnya macam ada simbol macam inilah ada macam inilah Eh, sebab mungkin dia uh, orang yang buat data tu tak betul detail jaga dia punya uh, labeling ni. Sepatutnya kena okey lah. So kalau you dapat macam tu, you kena ubah dekat dalam sama ada ubah kat dalam data ataupun you boleh ubah dekat so kalau kata saya buat baru eh. Saya buat baru ni. Kata saya ambil data saya ambil data go. So ini saya keluar. Tak nampak screen eh. Oh ya yeah, ya yeah. betul-betul saya lupa saya dah un... saya tak tak share kan Lupa okey So kalau kata yang ni ini data yang tadi ni eh So kalau you nak buat nak run dua data Di mana satu data you tak pakai you boleh buat dia inactive kan? eh? Macam nak inactive eh you select semua ni And then you right click you boleh buat dia disable So maksudnya kalau you buat apa pun dia akan disable. So saya boleh tarik data baru letak di sini. So data ini saja able. Eh? So kalau saya double click dia akan run yang untuk golf saja nampak. Eh? dia akan run untuk golf saja. Okey. So saya nak tunjuk di atas ni yang contohnya macam ni saya nak import data. Um, hmm, katakan yang ini kita buat kat desktop download sorry and then kita ada saya punya folder tadi working file api katakan ta semester ini ah uh, yang ni hmm, assignment kita ambil yang complete data katakan saya ambil complete data eh. Okay. Ada setengah-setengah yang atas ni. Kadang-kadang dia ada simbol-simbol pelak. Kadang-kadang ada simbol-simbol pelik. So kalau saya pergi previous balik, saya pilih balik semula. So kalau jadi macam tu, apa yang you kena buat? You kena click next. Tengah baca. Ah ha, Di sini you boleh you boleh rename dia. You boleh rename column tu. Ha, contoh you tak nak ada yang ni lah, you boleh buang ni. You katakan semen je tinggal. Boleh? Tak ada masalah. So you click OK, dia akan ubah. And then kalau kata nak ubah ni dia punya change role boleh. Dekat sini pun you boleh ubah change role dia. Eh. ada nak jadikan dia apa special attribute atau tidak. Boleh juga kat sini. Nampak ni? Kalau kat, katakanlah kalau semen si ni jadi. Uh, tapi bukan semen si eh. Kita tadi nak pilih yang. Yang ni kan. Yang ni jadi kita punya special attribute kan. Kat sini kita boleh ubah. Kita boleh change role. Dekat sini pun kita boleh buat label lah. Siap-siap kita pilih dah. Pun boleh. Nampak dia tu dah hijau. Aa, berbeza dengan cara saya ajar tadi, lah. kita buat set rule tu setelah kita masuk dalam rapid miner yang ni sebelum kita masuk rapid miner pun kita dah boleh pilih dia jadi special label pun boleh juga kalau you rasa nak buat cara itu pun boleh eh? so kalau nak ubah label ni, you boleh pilih dekat sini you boleh pergi rename column hmm. kalau you tak nak unique ni, you boleh buang, kalau you tak nak you boleh buang klik ok so kalau saya klik next dan katalah nama konkret data finish Sekejap ya ini tengah baca oh saya kena save kat sini finish nampak dia dah terus jadi ada special attribute siap-siap dah ada dah macam tadi saya tunjuk tadi dia tak ada kan dia jadi zero kan saya kena buat set rules dekat sini saya dah siap-siap buat awal-awal lagi dia dah ada dah pun boleh juga uh, tuan dia yang Uh, yang saya punya data ni dia hmm. cuma dia tulis x1 x2 sampai x xa dan lepas tu y1 y2 tapi dia mesti ada dia punya maksud kan x1 x2 tu ada kan dalam data tu beritahu ada tak ah uh, tak ada kosong macam tu je tak tak di oh, kosong eh? yeah. kan ya yeah. okay, saya tengok cik Amirul ya kita saya tengok cik Amirul punya dekat eh cik amrul saya pun tak ingat sebab so, itu saya kata ada setengah data ini dah remove kan eh? Sebab data tu pada semester lepas okey je. Oh. Tapi ada juga yang telah dirima oleh user. Maybe ada pasal privacy ke apa saya tak pastilah. Ataupun server down ke. Kita pun tak tahu. Sekejap eh. Cik Amirul. Encik Amirul ya Oh energy efficiency eh Cuba saya tengok sahaja Okay Okay kita download Ya yeah, ada SLXX betul kan Ada SLXX Ya yeah. betul Ada ni Ada data? Ada X1 Ada X1, X2 sampai Y1, Y2 ada ni? Oh macam tu je dia punya ni Ha, dia punya data macam tu. Okey, oh, untuk siapa-siapa okay. yang macam Encik Emeron ni, kena baca dulu dia punya mana tadi, kita punya ni. Okey, dekat sini dia beritahu. tahu. Nampak ni? Dia ada beritahu tahu. Oh, okay. Ada variable-variable dia punya dia pun cerita kan? And then kat sini yeah, yeah. cuba baca yang mana yang menjadi dia punya prediction variable Kena baca kat sini Dan sini beritahu This study look into assessing the heating load So nampak sangat Dia nak predict heating load Dan cooling load So maksudnya okay. kat sini you ada dua special attributes okay. So heating loads Heating loads tu lo kat mana pula? Kena tengok lah heating load kat sini mana Yang mana yang heating load? Ha, Y1 you punya adalah heating loads Nampak? cooling loops ialah Y2. Faham tak? Okay, okay, faham. Ah, okay. So, masih macam Encik Amirul, you akan buat dua model lah. Satu model untuk predict Y1, satu lagi model untuk predict Y2. Tapi untuk nak mudahkan you, saya rasa you pilih satu dan lah Encik Amirul. Tak payah buat dua lah. Sebab ni assignment ni pun ah. bukan thesis pun kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Kita nak kita nak cuma you faham macam nak guna sistem untuk keluarkan output. So macam Cencik Amirul pilih satu saja. Y1 pun dah memadai. Y2 okay. tu, tu boleh abaikan. Baik, baik. Okey eh. Kesitan. Okey, ya. sama dengan okay. masalah. So, so saya nak minta pelajar-pelajar lain juga cuba buka, tengok kalau ada masalah data supaya kita boleh discuss. Jadi you nak buat kerja senang. Cuba tengok eh, pelajar-pelajar lain. Cuba tengok. Assalamualaikum, Zer. saya punya uh, untuk yang vehicle. So dia apa ni? Dia kata dah remove from site tak silap. Hmm, itulah saya kata. Ada yang dah remove lah tu. Okey tak apa. Kalau Encik itu tak ada yang itu, kita ada data lain. Nanti Encik Faris ni Saya tengok jap. Eh, sekejap. Eh, Saya kena unshare sekejap. Ya, dalam seminit dua. Kejap eh Encik Faris. Boleh, boleh. Boleh Eh. Kejap. So tolong buka eh. Tengok data anda ada tidak eh. Sebab nanti kan susah tak ada so kita clarify awal-awal senang hmm. mana ni saya punya assignment okey data Okey, untuk Cik Faris, saya letakkan dekat chat box ni untuk Cik Faris punya. Okay, eh, kat chat box ni, saya letak data untuk Cik Faris, Cik copy eh. Boleh tak? Cuba tengok tu. Luar tak? Boleh. Ha, tu lah. Okay. Okay. Ya, ha, okay. cuba cuba data jem. tu. Ha, cuba tengok kalau boleh. Mana tahu kan? Untuk cik Faris, saya akan letak data tadi yang tu. Yang ada Facebook boleh buka tak Cik Baris? Cuba tengok eh. Kalau tak boleh, minta. Data ni boleh download. Hmm. Ah, maksudnya data tu adalah. Cuma nak tengok konten ya, ya. lah. Tuan hmm. saya punya tiada Cik Wan. Okey, Cik Wan Muhammad Fahmi. Sekejap okay, eh. Cik Wan Muhammad Fahmi saya putar buka eh. Cik Wan Muhammad Fahmi kat mana? Okey kan. You punya data quality water quality data kan. Okey Kita tengok saat. Oh, data is not approved Sebab hilang eh. Okey, betul. Okey, tak apa. Saya cuba gantikan saat eh. So, setakat ini lain okey. Sekejap, saya kena tengok di Sekejap eh, Encik Wan. Saya tengah cari data daripada apa yang saya ada. Sekejap eh. Tuan, silakan tuan. Ya, yes, silakan. Tuan, uh, tuan tanya tuan macam saya punya data tu yang saya share dekat uh, chat box tu hmm. uh, nak tukar saya punya data tu daripada yang tadi tu nominal tu numera, uh, numerical tu uh, hmm. dia, bila dekat parameter dia tu dia ada beberapa macam input selection, input special attribute semua tu, itu Okey, uh, isu uh, maksudnya pemilihan, pemilihan yang mana yang akan you nak pilih uh, menjadi numerical. Invert maksudnya kalau kata you pilih dekat screen itu katakan tiga variable, bila you invert selain per tiga variable tu yang akan menjadi numerical. Faham tak? Ha, nah, itu maksudnya invert. <tip> <tip> okay. Tapi Okey, apa dia? mana selain daripada uh, apa tadi tanya ingat? kalau katakan kita tiga ada, kita ada tiga kolom you nak ubah menjadi numerical okey okay, you, okay, uh, you pilih tiga kolom tu you pilih tiga kolom tu kan sebab dia akan define apa subset dia semua tu okey so bila you click invert maksudnya selain daripada tiga variable you pilih tu yang itu yang jadi numerical bukan yang tiga yang you specify okay. Contoh macam ni eh. Sebab saya tak ada data tu kejap eh. Maknanya kalau yang attribute, attribute, filter tu, uh, attribute filter type tu saya akan pilih all lah tuan. Ataupun hanya yang terlibat saja. Hanya yang terlibat saja. Kalau all tu masuk takut nanti sekarang benda yang you tak tukar numerical pun dia tukar jadi numerical. Yang terlibat saja. Okay, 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 okay. Ha, dia yang terlibat je eh. Dia jangan pilih semua. Nanti kan lain dia cerita dia. Uh, tapi macam kolom tu tuan dia bercampur, tau? Ada yang numerical, ada yang nominal, dan macam mana? Saya dalam nak. satu kolom? Uh, bukan dalam satu kolom, dalam satu data tu. Okey. Jadi ada banyak kolom kan? Mm -hmm. Jadi uh, saya nak pilih kolom yang uh, nominal kepada numerical saja tu. Dia tak ada dalam attribute filter type yang saya nak pilih tu. Dia ada all, single, subset, regular expression. Boleh bagi data tak? Data apa? Saya kena tengok. Data apa? Data uh, ah, ni apa nama? Saiful.id. Saiful.id. Saiful. Sekejap, sekejap, sekejap. Oh, cifle... ah, okey, okey. You punya marketing, marketing banking kan? Eh? Ya, yeah, banking. Okey, sekejap. Saya buka sekejap. Sementara tu sekejap eh. Uh, kawan kita tadi yang tu, sekejap ni saya cari data eh. Sambil-sambil tu sekejap. Kita tengah cari data kawan ni ni. Sekejap. Mau pada ni sekejap lagi eh. So untuk data macam you ada banyak saya ambil satu saja. Boleh pilih mana itu Satu saya boleh pilih tuan kan eh? yes ha, pilih, pilih salah satu lah sebab takkan nak buat semua kan Dah tentu satu ha. je Teruk lah nak buat semua Okey jap kita akan import data dulu Tadi saya letak dekat luar saya tadi Dekat desktop saya kemudian ada bank, CSB Eh okay. yang ini saya tak tahu mana satu ini nak jadikan dia punya dia punya prediction sebab kena tengok dia punya dulu apa benda apa benda ni nak untuk apa katalah saya letakkan ada account bank dia dia uh, kalau tak silap saya dia akan ambil kolom Y tu tuan untuk dia punya kolom prediction. Oh yang ni jadi Aa. prediction nilah. Ha jadi dia oh. punya apa special. Okey okey okey. So yang ni saya padam sebelum Okay. So sekarang ni sebab kita nak kena tarik data ni kita tarik. Okey, so kita tengok apa cerita dia. Okey, And then uh, you tadi pasal apa tadi? Uh, you nak buat dia punya convert tu kan? Nah, you pakai apa tadi? Kan? Uh, numerical to apa? No, nominal, nominal to numerical kepada, kan? Ah uh, numerical. Okay. So sekarang ni you kena pilih active type ni. Subset lah. Subset maksudnya you pilih sebahagian daripadanya. So pilih subset. Pilih subset mana you nak pilih. Contohnya you nak pilih ni kan. Contohlah yang ini saja you nak pilih. Nampak? And then kalau you click apply, yang itu saja yang akan keluar. Hmm. Nampak dia dah convert lah kepada nombor. Tadi tadi dia kategori. Hmm. Okay, okay, okay. Baik, baik. Nampak, Angat. nampak. Hmm. Mana dekat subset tu, dan kita pilih mana kolom yang kita nak, dia akan automatic. Yes. Mana yang you nak tukar kepada numerical lah. Baik, tuan. Baik, tuan. Terima kasih. Boleh. Okay. Masih, kan? Okay, no problem. Mana pula ni? Okay. Sekejap saya nak balik kepada kawan ni tadi. Pak tadi. Uh, tadi siapa sebenarnya? Saya lupa. Siapa sebenarnya tengah cek data tadi? Saya satu Cik cek Wan. Cik Wan ah ya cek Wan ayah, eh. Ya. Jaya eh satu, satu. Saya pun dah pening memang satu ni. Ah <laughs> uh, patu uh, cek Faris kejap eh. Cek Faris pasal Excel not profit in column. Oh ini sebab dia dalam CSV. Cik Faris kena buka ni dalam data you dalam untuk CSV ke Excel? Saya so, rasa CSV kan? Cik Faris. CSV. CSV. So bila CSV okay. tak ada masalah, kalau CSV okay, saya padam ni, saya padam ni, semua. So you kena baca data bentuk CSV, you kena tap sini read CSV. Mana pula oh, CSV. Okay. Yang saya rajin minggu lepas kan? Ni. Alright. Tarik sini. Kemudian dekat sini nanti dia akan tanya file tu. Hmm. Ah, ha, lepas tu okey lah. Okay. Kan? So ha. maksudnya valid lah macam uh, format macam tu pun. Okay. Tak ada masalah. Orang. Tak ada masalah. Okey okay. okay. tu. Okey Cik Wan eh. Sat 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 Cik Wan. Jap jap jap. Saya bagi stop sharing dulu. Sat eh. Okey, untuk inci muat one tadi, saya cuba bagi data kat sini kat Sekejap eh, saya terus bagi sini. Sekejap, sekejap. Mana pula file ni. Okey, saya eh. Okey, cuba ambil ni. Procurement by industry. Ha, dia tengah download tu dekat dalam chat box. Okey. Saya dah bagi tu. Ada macam appendix A tu untuk cik Muhammad uh, cik Wan tadi. Dapat tak kan, cik Wan? Okey tuan dah dapat. Ha, dapat kan? Ada dapat. Okey cuba buka dan cuba explore data tu macam mana tengok manalah tahu ada masalah kan kita pun tak tahu saya main download je tu. <laughs> So yang lain-lain macam mana? Okey ke data-data masing-masing yang lain-lain? Tak -lain? apa, ambil masa. You boleh explore. Ni je. Siapa yang masalah? Puan Rachel, Puan Nur Tasnim, Puan Nur Afifah. Ada masalah ke setakat ni? Uh, so, saya nak tanya sikit. Okey. Okey, macam tayar tadi, saya punya data dalam CSV. Okay, okay and then saya dah import dia read csv okay. Maksudnya bila read csv tu kita just ambil uh, Data yang kita dah save je lah kan Ya betul betul So kita nanti kita drag masuk dalam canvas kita tu sahaja uh, Sama ada nak, read, uh, nak, uh, nak drag pun boleh you nak read csv pun boleh Oh okay okay yeah. Thank you Okay welcome no problem So explore data eh At least kita boleh gunakan Sebahagian masa you ni Untuk buat assignment sedikit Tidak nanti kan Baru nak buka balik kan Faham lah kan Kerjalah Anak lah Lebih-lebih lagi pula nak, nak beraya ni kan Lagilah tinggallah assignment Biasalah tu <laughs> So kita explore ah, salam, tu sir. Yeah, Salam sir Ya Salam ah, Nak tanya saya Empat data set So saya pilih salah satu je kan Pilih je salah satu puan Tak ada masalah Pilih je salah satu Yang mudah uh -huh. untuk puan Pilih je Uh, okey okey. Ha uh, yang mudah. mana nampak mudah <laughs> yang ambil. <laughs> okey okay, baik terima kasih. Okey sama. tujuan saya nak buat uh, topik ni supaya memahami je, memahami dan boleh guna. Tak payah kita nak buat yang gila-gila sangat kan. Kecuali kali nak buat thesis dengan saya, ah uh, yes. Okay. Yeah. Tuan Ya, yeah, yeah. Uh, saya punya ni dah masuk dalam proses dia jadi error Masuk error terus. Boleh share tak screen tuan? Saya unshare. Tuan share screen. Okay, saya share je. <coughs> Cik Wan eh? Cik Wan eh? Ya yeah, betul. Okay, okay. Saya share. Nampak tu kan? Eh? Okey nampak. Dia tulis ni yeah, di yeah. appendix. Okey. Cuba tuan connectkan uh, uh, button output tu kepada results. Okey, kemudian cuba cuba run uh, butang biru tu. Mhm. Okey, so dia ada missing data. Okey. So masih nanti tuan kena remove uh, kena replace missing data tu dulu. Tapi kemudian ada juga, uh, cuba tengok dekat statistik tu. Boleh tak tengok statistik? Okay, kita nak tengok missing data tu ada dekat procurement. Oh, uh, okay, bila macam tu, sebab data tu jenis nominal tu. Nominal masuk bukan angka, tapi dia ada missing. Jadi macam hmm. mana dia nak ganti tu? Okay, yang, yang ini yang isu ni. Okay, cuba tengok nominal. Ada missing juga. Okay, macam ni. Untuk yang missing data yang berbentuk nominal, kita jangan ganti dengan apa-apa, kita kita akan ganti dengan NaN. Kau kau ingat tadi tadi ingat tak masa saya buat replace by missing kan? Hmm, okey. Okey, kalau kalau data tu berbentuk macam real dengan integer, kita boleh gantikan benda tu dengan average ke mean ke max. Tapi kalau data tu bukan angka tapi dia missing. Jadi saya punya decision adalah baik kita remove saja data yang bukan angka tu. Faham tak? Sebab dia bukan nombor je Macam mana kita nak ganti dengan average kan Sebab dia kategori kan Jadi Kalau tuan pergi balik pada design tu balik Klik pada design Dekat atas tu Design view Klik design Klik design Tak, tak nampak berubah pula Screen tuan okay, Klik design okay. Tuan type dekat operator tu Type tentang apa tadi uh, Remove missing kan uh, Replace missing Replace missing ada tak replace missing, uh, replace missing values. Okay, tarik ke tengah. Okay, dekat uh, uh, dekat parameters, oh. dekat parameters, attribute filter type tu ini yang kita nak kena pilih tu. Klik dekat subset attribute filter type, attribute filter type. Eh, eh, mana pun, eh? Yang mana ni... Yang... Dekat atas tu, oh. attribute filter type. Uh, dekat replace missing values, attribute filter types attribute replace but kita tak jumpa lagi ni. Dekat parameters. Dekat parameters. Okey okey parameters. Ah, ha, attribute filter type tu. Okey. Dekat all tu klik subset. Subset. Okey. Okey sekarang ni kita kena pilih yang mana yang ada missing value tadi tu. Cukup tuan klik kat select tu. Ah, uh, dekat attribute dekat attributes dekat attribute tu. Masih lagi dekat parameters. Dekat parameters. Dekat parameters. Okey. Ha attributes tu. Select. Okey, uh, di sini yang kita masalah sebab kita nak buang secara values. Okey, cuba klik pangkah, pangkah. Pangkah tutup select, select. Okey, tutup Hmm. Kejap eh. Okay. Uh, cuba tuan uh, tarik yang miss dekat operator tu dekat missing tarik ke bawah sikit uh, bukan tu, bukan tu, dekat miss, operator, operator bawah tu operator yang dekat belah kiri bawah ada dia punya scroll scroll kan replace all missing Cuba tuan tarik dekat replace all missing tu. Ah ha, yang tu buang, tu delete. Delete tu. Replace missing value tu buang. Okay, tarik yang replace all missing. Yang ni ke tuan? Bawah, bawah, bawah. Replace bawah, all missing. Ha, tarik, tarik ke atas. Okay, sekarang ni cuba kita run. Cuba tengok, cuba run. It okay, okay got it, means. got it, click got it. Okay, cuba run. Ya, yeah, make a correction. Okay, sekarang ni cuba uh, antara apa antara appendix A tu cuba buang anak panah tu. Buang anak panah yang antara output tu buang. Okay, buang Jadi anak kata. panah. Buang anak panah output tu. Output tu buang. Anak panah yang daripada output ke result tu buang. Anak panah ni buang. Klik kat tengah, klik kat tengah, klik kat tengah. Ah, ha, klik tu bangkar. Ah. Okey. Sekarang cuba sambungkan output kepada EXE tu. Output daripada retrieve kepada output. EXE. Ah, ha, ke situ. Okey, kemudian daripada uh, daripada uh, EXE tu pergi kepada uh, results. Kejuburan. Okay, cuba run. Okey, dia okey dah. Hmm, okey dah. Ne? Eh? Okay, bang. Boleh eh. Dia benda kadang benda macam ni kita kena cuba je kadang. Planetary cuba error. je. <tuk> hmm, <tuk> dia try and error. Sebab dia senang. Dia very very easy to be used pun sebenarnya. Ha, so dia okay. boleh buka lah ni. Okay lah tu. Missing value pun dah hilang lah nampak? Betul. Hmm, dia dah hilang. Senang kerja lah. Okay. Terima kasih tuan. Okay no problem. Siapa ada masalah lagi boleh kita bincang. Sekitar sejam lagi kita boleh bincang apa masalah. Supaya nanti bila you nak buat dah tak ada isu sangat lah. Tinggal nak buat je. Okay, tolong maklumkan saya kalau ada masalah. Kita bincang sama-sama sampai you boleh selesai sebahagian lah. Tak mungkin boleh buat semua hari ni kan. Kalau boleh buat semua hari ni lagi bagus. So sambil-sambil tu cuba buat. Eh, mana tahu boleh selesai hari ni. Kalau tak boleh selesai ni tak apa. Sebahagian dah buatlah. At least. <coughs> So sampai-sampai yang buat tu, cuma saya nak maklumkan ya, kita pergi kelas lepas hari raya, kita tak akan buat hari Sabtu lagi lah. That will be our last class yang dibuat selasa malam kot. 6 petang sampai 10 malam. Ha, itulah kelas terakhir kita yang dibuat waktu weekdays. 3 minggu pertama saja buat weekend sebab buah puas sepulang puasa kan. So harap nanti saya akan bagi nantilah dia punya link pada hari Senin tu lah supaya hari selasa tu ia boleh join ataupun hari selasa pagi tu ataupun tengah hari saya akan bagilah ini supaya boleh join boleh tolong tengok saya punya tak? boleh boleh saya uh, share lah you punya screen share <coughs> oh, okay. Saya punya data tu dia dia apa ada kuning tu lagi. Okey tak apa tak apa. Cuba-cuba run, run ada masalah tak? Tak ada masalah. Okey okey, tak ada masalah. Okey. Okey dah. Okey okey, tak ada masalah. Ah, ah you okay. dah set, you dah set yang hijau tu ada kan? Okey, cantiklah. Bank bank ah. sama ada bankrupt atau tak bankrupt. Maksudnya tu buy lah tu. Okey. Hmm. Okey tuan, terima kasih. Okey sama. Senang je buat assignment saya ni, tak susah. You okay. dapat je dia punya key, senang eh. Tak ada apa dah. So hari ni semua bekerja eh. Last day hari apa tak, tak pasti kot. Sebab minggu depan ramai dah. Cuti, cuti lah kan. Saya hari ni pun dah semalam saya dah cuti dah. Saya dah balik kampung lah. Ya yeah, Encik Merol Azizi. Encik kerja lagi tuan. Ya. Yeah? Isnin kerja lagi tuan. Oh masih lagi. Memang berdedikasi ya eh, tuan. Alhamdulillah. <laughs> Majikan tuan mempunyai pekerja, pekerja yang berdedikasi. Alhamdulillah tu. Hari Selasa dah cuti lagu eh confirm lah eh Itu pun tak tentu lagi tu kan eh? kalau kerja tak habis selasa bekerja lagi tu So sebenarnya benda saya apa yang saya buat ni kan You boleh gunakan di dalam pekerjaan you lah So contohnya kalau ada data yang banyak You boleh buat something untuk you punya pekerjaan eh Contoh kadang-kadang You tak ada guideline eh, untuk nak tentukan certain thing You nak predict something tak tahu tapi you ada data So that data yang kita boleh gunakan untuk buat model Dan model tu kita boleh pakai lah Paling senang sekali you nak predict ASB Kan, Kalau ada data daripada tahun 1990 sampai 2023 Kan segala macam depend data lah And then you buat, boleh buat prediction lah uh, Untuk tahun depan berapa dividend dia Ha, itu yang paling senang lah. Paling simple lah. Siapa-siapa yang main saham apa kan. Lah, memang boleh pakai. Sebab ada seorang kawan saya. Dia dulu pensyarah UTM. Dia memang master benda. Ni, tapi dia pakai software Python lah. Dia tak pakai rapid miner. Dia pakai Python. Dia berhenti kerja. Sebab dia boleh buat kursus-kursus uh, pasal benda ni untuk predik saham. Dia sanggup berhenti kerja. Dan memang dia berjaya lah. Nah, sebab siapa-siapa yang mahir tentang machine learning ni. Dia boleh buat macam-macam. Boleh cek makan pun. Terima especially untuk predict market lah, market pasaran saham dan macam-macam lagi lah. Yang itu yang biasa orang guna lah untuk nak ni kan, tentukan berapa turun naik saham kan. macam kita ni, kita buat untuk construction business lah. Kita tak adalah pergi ke situ. Tapi kalau nak extend boleh. Yang penting you ada data. You ada data yang lengkap. Then you boleh buat prediction. Tapi nak dapatkan prediction yang terbaik tu, yang itu namanya... Ya, ya, ya. Okey, uh, boleh tengok yang saya sekejap tak? Boleh, boleh. Sila tunjukkan skrin. Puan Nur Wan. Saya tak, saya off, saya miss screen. You boleh share your miss screen. <coughs> share screen. Ada dekat dekat lift button tu sebelah kiri tu, Ha, ada share Haa okey, okay. nampak uh, Okey. Okey, saya dah import data dah uh, melalui read uh, CSV mm Hmm Then bila saya nak run dia keluar macam ni Malform data file Kalau kata klik got it, klik dekat Anak uh, panah biru tu memang keluar ini juga lagi lah More info ye Haa eh? klik. Uh, klik got, uh, got it okay. tu okay. cuba klik Haa uh, dah Apa dah ni? klik dekat sini dia kata data ni ada 237 line, kolom 6. Ah, ha, kolom 6 yang kita kena tengok apa benda ni. The data file could not be read. Okey, boleh tak kita tengok data tu di luar? Maksudnya sekarang ni cuba puan buka data tu maybe melalui Excel ke apa. Saya nak tengok kolom 6 tu apa cerita dia. Maksudnya bukan so, pakai Rapid Miner uh, buka uh, tau. Maksudnya ha, saya buka, buka dekat luar, buka pakai Excel. Okey, sekejap. Ha, kena buka. Sebab dia kata ada masalah dekat data nombor kolom 6 tu. Line 237 kolom 6. Oh, dia ada line 237 kolom 6. Okey. So, saya update saja kan? Uh, update. Uh, buka Excel. Buka Excel. Saya so, nak tengok dekat line 237 kolom 6. Puan, buka pakai Excel. Buka data tu. Sekejap okey tak apa take your time sebab saya nak share tu saya tak familiar sangat <laughs> okey senang Puan boleh paskan data tu pada saya tak ataupun Puan nama apa tadi Saya saya cek sekejap nama apa tadi aa uh, Wan Nur Puan okey saya buka saya akan buka Puan punya data saya cek sekejap sekejap eh Wan Nur Sufi. okey okey yang ni pasal apartment foreign kan sekejap saya akan buka ya, saya akan buka saya akan paste sekejap eh okey apa pun forex download saya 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 share screen puan boleh unshare saya share screen saya lah to uh, so, unshare uh, kemudian saya share klik balik share, -share button ya. dekat atas uh -huh. unshare dekat mana dekat share share button tu klik sekali dia akan dia akan unshare Okey dia hilang kan, okey kejap eh Okey ni data puan, saya akan download dulu, saya tak download lagi Dia tengah download tu oh. Ni masa sikit kot Besar kot oh, data ni Ada 2021, oh banyak, 10,000 patutlah lama Ada 10,000 inst instances ni masih ada 10,000 data, banyak Kemudian kalau buka sini oh ada saya dah ada oh ada dua so saya rasa saya nak ambil yang pertama dulu ni yang mudah kot ah ha, ya betul agak. saya ambil yang pertama jadi 10000 data okey saya extract saya letak dekat ada stok okey kita tengok data ni apa cerita dia okey ini dia line 237 kolom ke-6. Oh, ini memang CSV susah nak tengok macam ni. Okey, tak apa. Okey, tak apa. Saya akan cuba buka dengan rapid miner. Hmm, saya ke import. Import pun boleh pun eh. Kalau nak pakai RIC CSV pun boleh, nak import pun boleh. Tak ada meter. Hmm, desktop. Okey, tadi tu adalah apartment. Okay, kalau tengok sini, kolom ke-6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu, line 2, 3, 7. Dia tunjuk sebahagiannya, dia takkan tunjuk semua. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dekat 0 dengan 1 ni, eh. okey, tak apa, kita run dulu. Kita run dulu. Saya letak dekat data sini. Apartment Finish. Fail to pass the content in column bedroom. And dia ada masalah dekat sini. So data ni ada masalah puan rasanya So kalau kata pilih yang satu lagi data Puan tak boleh kan Kita ada banyak kan Ada dua file kan Cuba download yang file yang satu lagi Sebab takut data tu pun bermasalah Yang 10,000 ni 100,000K ni Cuma data ada banyak lah kan? eh So kita download yang ni Extract uh, Saya tak cuba lagi yang satu lagi Okay tak apa Cuba puan try. Kalau tak boleh, baru kita bincang apa masalah. Harapnya tidak ada masalah 100K punya, eh. kita tengok 100K. Cuba saya nak buka kat. Yang ini kot. Ha, okay, 100K. So, kita buka. Import data. Hmm, mana tadi? Ha, yang ini, kita akan cari desktop. Saya akan cari yang 100K tadi. Yang ni. Next. Next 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 oh ada masalah juga eh in column bedroom eh saya buka excel je eh excel Saya cuba yang sepuluh ribu dulu. So saya rasa data pun ni ada masalah ni. So tak apa saya cuba gantikan dengan data lain. Boleh Puan tunggu sekejap. Saya gantikan dengan dengan data lain. Eh? sebab saya rasa data dia corrupted. Boleh boleh. Okey, sat eh bagi saya masa sikit. Sekejap ya. Eh. Ya. So saya akan unshare dulu. <coughs> Okey, cuba Puan Nur saya bagi data ni. Sekejap ya. Eh. Okey, saya akan letak uh, dia punya link tu dekat chat box. Ini untuk Puan Wan eh. Okey, cuba Puan download itu. tu. Uh, ah say saya kalau okey tak okay, eh? so data to tentang spending data collection on in construction highway project highway <coughs> oops beti saya nak lu ada kan ni okey, Puan, Puan Nur lah. boleh pakai tak data tu? Ah, uh, saya cuba <laughs> tengah tengah download. Oh, tengah download eh. Okey. Uh, saya kata kan? uh, untuk uh, yang nombor uh, kan assignment tu, nombor satu tu mm -hmm. kita kena tunjuk step by step selection of suitable special attribute kan yang Betul. ni uh, kena screenshot tak? screenshot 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 lepas tu letak kat screenshot tu dia pergi figure number figure satu kemudian nama gambar tu apa jadi kita nampaklah step by step tu Okay, boleh eh okay, okay. so you screenshot lah you ambillah gambar tu macam mana pun yang penting jelas aku ni letak kat figure tu figure berapa kemudian caption dia apa apa gambar tu cerita tentang apa kan you buat apa so step by step lah so Puan Nuswila ada banyak eh boleh pilih salah satu lah eh dia banyak tu semua CSV eh besar-besar ke -besar apa lah ada dekat 8 Mac dan data ni pun tak banyak so okey lah masih kondom dia tak banyak boleh download mana-mana satu lah ok luar masuk kalau saya buka data tu dekat Rapid Miner, saya boleh import. Tadi tu tak dekat mana. Lepas tu saya akan download tu. kat download. Mana? tu kita ingat. Oh, dekat. Dekat desktop tu. import data. Mari komputer from desktop. cuba we'll the next so setakat ni cuma ada empat saja okey next So macam puan boleh ambil nilai value ni sebagai nilai puan untuk buat prediction eh. Yang value tu sebagai nilai prediction. And then real time date dengan real dengan real time end tu boleh gunakan convert dia kepada numeric lah yang tiga ni real time start date dengan real time end tukar kepada numeric value tu menjadi punya special attributes so data kan ni boleh buka lah tak kan ada masalah ada 212 eh uh, row ok baik so thank you Okay no problem so ada siapa-siapa yang ada masalah tolong so, beritahu eh supaya so, kita boleh bincang Selesaikan pada hari ini juga senang So masa ini nak buat kerja data tu dah okey dah Tuan saya tuan Salam Tuan nak uh, tanya tuan uh, yeah. Saya tadi uh, bila saya dah buat nominal kepada mereka Dan okey saya buat set role mm -hmm. Cuma waktu saya set role tu uh, Saya punya attribute level tu ada dua tau tuan oh, okay. Untuk output dia Dia why yes dengan why no yang itu dalam data sendiri dah ada dua ke ataupun? Uh... Dalam data sendiri ada ada dua dah. Oh, okay, okay. Dan soalan so, dia tu memang dia nak yes or no lah. Okay. Jadi saya setkan kedua-dua tu sebagai saya punya label. Okay, kalau kata you nak set satu tu menjadi you punya label pun boleh juga kalau nak buat. Tak ada okay. masalah. Mana okay, tak kejap, saya, lah. saya ketunjukkan tunjukkan kita. Saya akan tunjukkan. Sebab itu saya tak tunjuk pun. <laughs> Sebab benda yang dia ajar dia banyak tau. Jadi kadang-kadang you dapat data tu macam-macam kan. Jadi macam-macam isu lah. Okey tak apa. Kita akan tengok sekejap. Data you apa tadi? Apa nama you? Bank. Bank. Saiful. Saiful. Uh, Nur Aidil kan? Ah, ha, Saifu uh, Saiful Nur Aidil. Saya akan download sekejap you punya data ni. Saya akan download data you supaya kita tengok macam mana handle benda-benda yang macam tu. Saya akan download. Download bank marketing. Okay. Asyik ada banyak ni kot. Ha, ada dua. Pilih lah salah satu pun. Mak ambil lah. Saya ambil lah CSV ni. Dia ambil yang full ke yang CSV? Saya ambil yang CSV tu kan. CSV ya. Okey. Kita pakai yang sama. Senang. Kita pakai yang sama. Ini saya letak kat desktop eh. Oh ada ada dah. Okey tak perlu replace. Okey so sekarang ni kita buka rapid miner. You uh, nampak screen saya kan? Sebab saya share screen. Betul eh? Nampak kan? Eh? Nampak nampak. Okey, so yang ni dah ada dah sebenarnya pun. Okey. So sekarang ni kalau saya run ni, kita tengok dia ada oh, kat sini macam ada satu ni, eh? macam mana ada dua pun hmm. ni. Saya... Ber... Bila saya convertkan daripada ber... bila saya convertkan daripada nominal Oh, sebab convert. bila you convert. Ha. Okey okey, tak apa. Ha. Macam ni. So, sebelum you convert Sebelum you convert, masih you kena type satu perkataan namanya select attributes. Eh? Select attributes. Nampak ni? Sebelum, sebelum convert saya kena select attribute dulu Okay select attribute tujuan select attribute ni kita nak Pilih nampak ni saya tarik ni kita nak pilih yang kan tadi Tuan kata ada dua kan? Betul, ada, ada dua, dua yang y. jadi dia, dua tu menjadi Macam special kan? Betul kan? Ya yeah, betul betul. So sekarang ni Kita nak pilih attribute filter ni kita buat subset. Okay saya Pilih subset select attributes So kita pilih uh, salah satu Y itu saja jadi label Faham tak? Okay So maybe yang Y ni kan uh -huh. Okay kemudian dengan attribute yang lain sekali juga So kita pilih yang mana kita nak je contohnya yang ini Ini, ini, ini kan So yang satu lagi yang jadi uh, special attribute yang mana tuan? Uh -huh. Saya tak, tak tahu Dia bila saya convert daripada nominal kepada numerical mm -hmm. Dia keluar Y tu ada dua satu Y tu ada dua Oh sebab Y se tu Satu no dengan yes tu Sebab Satu yes Satu no Okay Jadi maksud sekarang ni Tuan jangan convert Yang prediction uh, Y tu Menjadi numerical Biarkan dia jadi begitu Biarkan hmm. dia Okay Mana yang Y tu Jangan masukkan sebagai Jangan masuk okay, Cuma bye. Semasa regression Eh semasa regression Semasa nak buat Apa benda tu Semasa nak buat Allah, apa na, Prediction Kan ada ada Apa Performance Sorry performance tuan kena pilih performance re, uh, classification performance waktu performance nanti saya kena pilih performance classification ah ha, sebab classification uh, performance tu ada banyak satu performance dalam kurungan regression satu lagi performance dalam kurungan classification sebab tuan bukannya dapat performance dalam bentuk nombor tuan dapat performance dalam bentuk uh, apa kelas jadi tuan kena pilih performance tu classification bukannya regression Kan? Kalau kita tengok performance, eh? cuba tengok. Eh? Saya, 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 saya performance. Saya tengok performance. P -E R F O N. Eh? Ya. Okay. Performance. Ah, nampak ni. Performance nampak ni. Ada banyak kan? Nampak ni. Yang kita buat contoh dalam example tadi yang saya buat dalam 2 jam lebih tu regression. Kenapa betul, saya pilih regression? Betul. Sebab kita pilih jawapan tu angka. Tapi sebab tuan punya prediction tu lebih kepada kelas, terpaksa kita pilih classification. Dan tuan B pula yes dengan no je kan? Ah uh, untuk dia punya label tu yes dengan no. Final. So tuan pilih binomial classification. Lebih specific lagi. Sebab dia dua je. Yes atau no? Okay. Okay. okay, uh, okay. So itu sebabnya ah uh, dia kena tahu data tu menentukan macam-macam perkara lah kan. So kalau data ini dia dapat cerita dia macam ni. Dia tak, tak tentu. Ah uh, tapi tak apalah. Belajar benda baru lah. <laughs> kan yeah. betul maknanya uh, saya tak perlu convert kalaupun dia daripada nominal tak payah nominal. tak payah lah. Uh, especially okay. kalau prediction tu bukan kelas tak payah tapi kalau attribute yang apa regular ah uh, yang tu je okey ah ha, yang regular tu je kalau prediction tak payah prediction tak payah kalau regular tu perlulah convert kan yes kalau uh, regular perlu sebab dia bukan nombor hmm. kan susah dia nak ni hmm. Maknanya tuan kalau saya just nak recap Maknanya regular tu maknanya kalau semua tu bukan nombor lah Ya yeah, betul Regular tu memang semua tak boleh no, uh, Regular tu maknanya semua mesti nombor Prediction boleh jadi nombor Boleh jadi bukan nombor Okay baik Faham-faham baik, baik. Ha, Nampak kan Okay baik-baik Terima, Terima kasih tuan Okay no problem Tak ada masalah Kita share apa yang kita tahu Sebab saya tahu data yang saya bagi pun Saya ambil kemampuan buta je sebenarnya Jadi saya pun tak tahu cerita dia So anda yang akan terpalit isu ni tu. Jadi tak apalah anda bertanya tu okey lah. Sebab data saya ambil secara random je daripada internet. Jadi masing-masing akan dapat cerita yang tak sama. Isu tak sama. So masing-masing akan. That's why saya minta you buka dan tengok apa isu dia. Supaya nanti senang. Ah uh, Tuan. Okay, Encik Merol. Uh, yang step yang kedua tu kita replace missing data kan betul replace missing okay. data uh, okay, kalau data itu berbentuk oh, angka boleh tukar sama ada nak buat average lah oh uh, so yang saya punya data dia hmm. memang dia tak ada missing value Okay uh, so yang ni step ni saya langkau ke kan, macam mana nak langkau pun boleh nak tunjuk pun boleh sebab dia tak ada effect pun ah uh, okay. So nah, saya dia uh, dia. saya just just masukkan uh, missing data tu uh, apa? Uh, masukkan operator missing data tu cuma ditunjukkan tidak you bila buat perbincangan lah masa selepas buat missing data operator tidak ada perubahan maksudnya data you memang tak ada missing value pun sebenarnya oh ok okay. Ha, kepada so, yang ada uh, missing so value dia akan affected kita pergi dekat uh, operator lepas tu remove mm -hmm. duplicate kan, kan? aturannya. Uh, ah, remove duplicate kalau nak remove duplicate lah. Kalau missing data, replace missing data. Oh, replace missing data dulu. Okey. Uh, okay. replace missing okay. data kemudian baru remove duplicate. Oh, Okey, alright. Okay. So, siapa-siapa data yang tidak ada missing value, siapa-siapa data yang tidak ada duplicate, you letak dua benda tu tidak ada kesan. Tapi kalau you nak letak juga sebagai nak memonitor assignment, boleh, tak ada masalah. Cuma dia tak ada kesan. Faham kan? Jadi untuk nak memenuhi kendak assignment, letak sajalah walaupun dia tidak mempunyai kesan. Tapi kalau data tu memang ada missing value, memang ada redundancy, dia ada kesan. Tapi bilangan data tu akan berubah daripada yang banyak jadi sikit. Especially bila buat remove duplicate lah. Missing value, missing data dia tak akan remove, dia akan dia akan replace saja. So, maksudnya nanti hari Selasa selepas Raya tu kita masih, saya masih lagi acting as you punya uh, macam facilitator lah untuk bersama-sama dengan anda secara online menyelesaikan assignment anda yang anda buat sekarang ni jadi maksudnya kita macam ada dua sesi lah minggu ini dengan minggu lepas Raya jadi maksudnya anda terbantulah ha, melalui empat jam ni eh, untuk menyiapkan assignment sebaik mungkin lah jadi anda boleh submit tu tidaklah tidak lah semacam tak buat Tak boleh buat kan? Boleh buat lain ya Allah. Ada arah lah Tuan Azmi macam tak ni. Tak <laughs> pe, apa. Bayar. Jangan risau. Kita boleh kita boleh bantu. Tidak tak masalah. Kan ni ada siapa-siapa yang ada masalah tentang data. Eh. ada tiga Ada beberapa orang saja tanya. Saya rasa dalam lima, enam orang. Eh. And ada seven people tu maybe okay kot. Eh. Saya tak tahulah. Maybe okay kot. Yang lagi tujuh, lapan orang tu. So, ada enam orang yang nak, bertanya. Maksudnya dia ada masalah kat situ lah. Yang lain tu saya anggap macam okay kot. Okay, then oleh cik mohamad eh insyaallah semester ni saya memang buat senang sikit daripada yang semester lepas sebab saya nak bagi you happy buat benda ni <laughs> Kau tidak ramai yang kata macam susah kan jadi saya bagi happy sikit lah kali ni terima kasih tuan alhamdulillah terima kasih tuan kita pun kita pun bukan nak uji you sampai boleh master book kan jadi boleh guna pun dah cukup kita bukan nak sampai tak jadi expert pun as long as you tahu benda ni wujud dalam industri sekarang dan memang ke arah itu pun kita sekarang ke arah machine learning so dalam conversation pun ada machine learning so you tak adalah kata tak tahu kalau orang bertanya kan benda-benda macam ni Uh, tuan, saya nak share saya punya ni, tuan. Sekejap, kan? boleh, lah. boleh. Sekejap, eh. saya unshare sekejap. Saya unshare sekejap. Okay, stop sharing. You share. Ah, uh, nampak tak? Ah, uh, belum nampak Dia belum keluar kot. Tak? Dia belum lagi loaded. Maybe dalam perjalanan kot. Tak nampak apa pun. Sepatutnya macam ada bulat-bulat kan. Masa dia nak loading kan. Cuba you share sekali lagi. Sekarang ni tak sampai. Oh, tak boleh share Hmm tu lah Patutnya saya, saya dah unshare Patutnya boleh Dekat leave button tu Sebelah kiri tu ada share button Klik Ya Klik share Klik share lepas tu dia... Under uh, screen You click under screen Kat bawah tu ada entire. perkataan screen Entire screen kan uh, huh. Boleh lah kot entire screen Boleh lah kot Cuba klik Tapi tak boleh tekan Button share pula. Oh iya kan uh, Kenapa tak boleh Pelik kan Kalau you tengok ada presenter mode ke atas kan ada share content lepas tu ada presenter mode kan betul tak? Lah? Uh, kalau tekan button share ni okay. Uh, dia suruh choose what to share with term microsoft.com lepas tu okay. ada microsoft edge tab window dengan entire screen cuba klik entire screen entire screen uh, ada button ada ada tulisan share tapi saya tak boleh tekan share tu sekejap Oh ni masalah komputer ni. Maybe uh, tak takut MS Team you uh, lama lama punya kan baru ni tak, tak pasti. Ha uh, ni boleh ni boleh. Ha uh, tu boleh nampak tak? Ha boleh uh, nampak. Tahu oh, kan? nampak. Okey. Saya letak okay. replace missing value dengan remove duplicate ni. Bila hmm. saya play dia naik value replenishment. Ni. Oh, sekejap eh. Ya. Saya nak kena tengok apa cerita ni. Cepat pergi pada design balik. Uh, views design. Design. Okay, sekejap eh. Ya. Saya tengok apa benda ni Okay, set role tu uh, you kenapa ada nak panah dekat ori ni? Dekat ori tu, dekat set role tu. Uh, yang tu boleh tak you delete kan? Okay. Yang? yang tu, ah uh, tu delete. Okay. Ah, uh, delete eh. Okay, uh, cuba sekarang run. Ah, uh, dekat ya, remove ni, cuba eh. Duplicate, remote. cuba you pilih dekat uh, EX, uh, cuba you padam perkataan uh, duplicate tu. Oh. Yang dekat EX, dekat apa, remove duplicate. Uh, daripada okay. EXE punya tu. Daripada bukan, bukan, bukan. daripada duplikat. Duplikat okey. buang anak Ayo. panah tu. Buang buang, buang anak panah. Okey. Okey, uh, sambungkan dekat replace missing value tu EXE kepada EXE. Okey, okay. kemudian daripada EXE kepada results. Oh. Okey, cuba run. Ah, dah dapat. Hmm, itulah biasalah. <laughs> Normal. Benda-benda macam ni lah. Okay. Lama-lama you pun faham. Dia kadang-kadang benda ni saya buat logik je pun. Tak, tak kata saya tahu. Tapi saya boleh agak-agak lah. Dia okey lah. Mm -hmm. Okey, okey. Terima kasih dah. Okey, dah dapat kan? kan? Okey, alhamdulillah. Bye, bye. So, dah nampak lah tu. Satu special attribute dah ada. Yang lain semua lagi-lagi okay tu. lah tu. Okey. So apa-apa hal safe eh jangan tak safe eh? Karang tak safe karang hilang pula tadi Yang dah buat tu kan safe At least you punya satu masalah dah selesai lah Tinggal nak meneruskan kepada yang lagi empat aktiviti tu Kan ada empat. So uh, biasanya semester lepas Kalau 30 markah tu Semua akan dapat range 24 ke atas lah Nak kata susah sama selama tak adalah susah Mana pun 24 tu paling minimum lah Paling teruk lah Daripada 30 tu 24 tu boleh dapat lah Jarang yang tak boleh buat Masa pun ada juga Masa sebulan lebih Jadi masa katanya boleh buat lah So cuma kalau kata You start juga You boleh contact saya dengan whatsapp eh Boleh contact dengan whatsapp Tanya tak ada masalah personal Senang So kita boleh bincang Kalau saya free masa tu Saya akan terus bagi bantuan lah Kalau saya ada kelas Maybe saya akan buat lepas kelas saya Okey, pakai ni okey eh. Semua boleh eh. Tak ada masalah. Eh? Okey, tak apa. Kita tengok kalau ada siapa, siapa masalah dalam masa 15 minit ni. Eh. Mana tahu masa buat split ada masalah ke, masa buat cross validation ada masalah ke, nah, kita tak tahu lagi So siapa-siapa yang kalau kata nak buat thesis dengan uh, kalau kata berhajat nak jadikan saya SV boleh tak ada masalah. Tak semesti bidang ini yang kita buat. Ada banyak-banyak bidang lain tentang construction selain ini pun boleh buat pasal safety pun boleh buat. Tak perlu pakai rapid miner punya software, benda lain lah. Eh, safety pun boleh saya masuk uh, pasal, saya lebih pada safety lah. Eh, lebih pada safety. So kalau kata nak dengan kita nak team up dengan CIDB team pun boleh juga eh. Kalau siapa-siapa berminat lah. So i, itu yang boleh saya buat lah untuk, untuk, untuk eh, ha, master ni lah. Kalau siapa-siapa nak jadi saya punya uh, research student lah. Okay, nampak clear eh? Nampak macam okay eh? <laughs> so, jangan lupa nanti take you future attendance eh? Macam biasa lah. Kita ada take U future attendance untuk you punya attendance lah. Eh? Untuk formaliti lah. Menunjukkan bahawa you ada kelas. Tolong tick nanti. Saya dah set dia punya link dalam you future. And then nota boleh download daripada U future juga. Eh, kalau you perlu nota. And then this session is recorded selama empat jam ni so saya akan bagi link lah uh, bersama-sama dengan week number one and week number two punya link. Jadi you akan dapat dia punya link tu sentiasa adalah setiap minggu. So minggu keempat nanti pun saya akan bagi keempat-empat link. Jadi you tak akan lepas lah. Tak akan terlepas daripada kita punya uh, apa yang kita nak bincang. Okey kalau rasanya kalau tak ada apa-apa boleh kita apa ni berhenti kelas atau macam mana? Okey kan? Eh? Kita stop our session. Okay, boleh sir. Boleh eh. So sebelum okay, saya uh, mengundurkan diri okay, saya pun nak ucapkan selamat hari raya lah. Maaf saya lah kalau ada terkasar bahasa lah selama tiga minggu ni saya pun akan berada di Ipoh lah dekat, dekat rumah buah saya kat sini. Sepatutnya nak kena balik Kelang tapi ayah saya datang ke sini lah daripada Kelang datang ke Ipoh untuk beraya ke sini. So begitu jugalah saya ucapkan selamat raya kepada semualah pelajar-pelajar. Berhati-hati jalan raya. Okay. So jaga diri. Semoga semuanya sampai selamat ke destinasi lah insyaAllah. Yeah. InsyaAllah. Terima Insya Okay, sama-sama. Terima kasih tuan. Selamat Hari -sama. Raya. Sama-sama. Nanti kita jumpa nanti. Kita jumpa nanti hari Selasa lagi satu minggu lah. Depan hari insya Allah. Eh? Okay, tuan. saya. Okay. Okay, Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih tuan. Selamat Raya. Raya. Terima kasih tuan. Selamat Raya. Saya stop ni eh. Recording Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.